Okey, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Okey, uh, pagi ini kita akan mulakan, uh, kita ada empat siri ya uh, untuk perkongsian uh, persediaan dan sukses dalam pembentangan proposal dan juga viva kita ada siri, ada empat siri. Maksudnya slide kita ada siri satu, siri dua, siri tiga dan siri empat. Okey, kita mulakan untuk sesi pagi ini adalah siri satu. Okey, kita akan melibatkan daripada perkara awalan dan hinggalah kepada bab demi bab. Jadi kita akan terus daripada bab satu dan seterusnya. Tapi di peringkat awal ini sangat penting. Kita boleh katakan peringkat awalan ataupun peringkat pengenalan perkara-perkara yang disebut sebagai persediaan. Sebelum kita sampai kepada proses Q&A, proses penilai tanya dan kita kena respon dan kita kena jawab macam mana memberi jawapan yang baik ada perkara-perkara awalan yang kita kena ambil tahu dulu kan dan bagi saya ini adalah perkara yang sangat penting juga eh kan? sebelum calon uh, ditanya dalam konteks soalan demi soalan okey kita akan go through slide yang pertama ni ataupun siri yang yang pertama okey uh, Alright, saya nak cerita sedikit pengalaman saya lah kan. Um, bila berkongsi berkaitan pembentangan proposal dan waiva, yang pertama saya nak ucapkan terima kasih dan Alhamdulillah lah. Yang pertama, uh, ilmu yang saya boleh kongsikan ini adalah berkisar daripada perjalanan hidup saya sendirilah hein? sepanjang saya uh, melibatkan diri dalam doctorate engineering. Uh, dulu kita tak adalah bincang graduate on time uh, tapi memang saya dapat Uh, Biasiswa selama 3 tahun dan saya kena habis dalam masa 3 tahun lah. Uh, jadi masa saya buat doctorate engineering, saya graduate on time. Okay, konsep di UTM untuk doctorate engineering ni, kita ada kolekium. Dia ada konsep kolekium setiap semester. Semester 1 pun kena present. Jadi kalau semester 1 tak present, maksudnya kita tak akan dapat maju lah. Uh, kita ada sedang maju ataupun tidak maju lah kan. Jadi siapa-siapa yang tak bentang, kolokium every semester jadi tak maju. Ha, jadi kalau ikutkan saya pada semester yang keempat baru saya lulus proposal defense. Dia ibarat dia beginilah. Jadi SEM satu nak proposal defense please lah masa kolokium tu. Ha, jadi penilai tengoklah kalau setakat present bab 1 je itu bukanlah proposal defense dia nak present progress. Je. Tapi kalau cukup bab 1, bab 2, bab 3 ha, maksudnya sampai dekat bahagian metodologi ha, tanpa dihitung berapa jumlah muka surat proposal itu tapi lengkap bab 1, 2, 3 jadi dia anggap dan kita akan beritahu juga lah sebelum kita bentang kita kata yang ini adalah cadangan saya untuk buat pembentangan proposal. Jadi saya pada semester yang keempat baru saya lulus. Semester ketiga saya dah cukup dah 4 1 2 3. Tapi tak lepas. Semester keempat baru lepas. Jadi siapa-siapa yang pembentangan proposal kalau tak lepas pada satu semester tu jangan jangan kata rasa down lah ataupun rasa macam Uh, kita ni teruk sangat dan sebagainya. Saya sendiri pun kan uh, pembentangan proposal ada dua kali. Ya pembentangan pada semester ketiga tidak lulus. Ada sebab lah Bukanlah kata kalau ikutkan ada juga kekuatan pada proposal saya hingga saya dapat lulus tapi ada hikmahnya dan saya rasa bila saya semester keempat bila saya bentang proposal bab bab 3 especially saya bab 3 saya lebih solid. Okey, kemudian saya ada viva dua tempat sebab saya buat doktrin engineering. Jatuh dekat industrial. Jadi first viva saya dekat universiti lah. Biasa macam-biasa macam biasa, siapa-siapa yang buat PhD atau buat master, kita akan bentang dekat universiti lah. Viva yang pertama, selang dalam seminggu. Selang seminggu, saya viva yang kali kedua pula dekat industri di, di proton. Lah. Dalam proton sendiri, proton sya'alam. Jadi dua tempat lah. Dua tempat dan dua kali lah. Okay. Kemudian saya juga merasa untuk buat PhD ekonomi kewangan. Okey, yang ni memang kalau compare, yang ni memang grade on time, ini submit eh submit sampai tarikh terakhir semester ke-14. Maksudnya kalau saya submit besok tak lulus lah. So hari yang terakhir, hari yang terakhir uh, dalam semester ke-14, maksudnya tarikh ini adalah hari yang terakhir untuk submit tesis hari saya submit. Jadi yang ni saya bentang proposal pada semester yang ke-6. Ha, pada semester yang ke-6 maksudnya pada tahun ketiga tu. Ha, jadi Uh, viva sekali je lah eh? Viva Academic yang itu dekat UPSI Okay jadi kalau dilihat kat sini saya bukanlah seorang yang Seorang yang uh, baik sebenarnya kan? Kalau you all dapat bentang semester satu sangat baik Semester kedua sangat baik Semester ketiga sangat baik Okay Jadi jangan ikut saya dalam konteks ni Saya sendiri pun bukanlah kata, kalau saya dapat sempat Ataupun sem 6 bahawa saya proposal defense Saya nak you all ikut saya tak saya kalau boleh saya nak konsis supaya you all semester satu lagi dapat proposal defense. Okey, jadi ini hikmah dia, yang ini pertama adalah pengajian dan saya juga adalah uh, a dan juga supervisor dan juga penilai. Jadi banyak yang saya dah tempuh macam mana menghadapi pelajar yang pembentangan proposal dan juga a uh, pembentangan viva, eh? Jadi pelajar post grad saya kalau campur master dengan PhD saya ada 100 orang, lebih kurang. Eh? Jadi Sedikit pengalaman tu saya boleh katakan dalam seminggu atau dua minggu sekali tu pasti akan ada yang bentang proposal kena atau viva ataupun saya di-invite jadi penilai dalam dalam universiti ataupun penilai luar institusi lain. Okey. Jadi kalau ada apa-apa soalan boleh tanya dekat bahagian chat supaya saya boleh respon. Okey, uh, jadi ada perkara awal yang kita kena ambil tahu adalah uh, saya anggap lepas 1 April ni semua akan jadi normal balik semua aktiviti akan berlaku secara face to face. Jadi tips yang saya nak bagi ni untuk pembentangan atau persediaan pembentangan proposal dan viva ni amat sesuai lah. Hari itu saya kena olah sedikit sebab masing-masing pembentangan secara online. Okey. Jadi lokasi dan masa tahu kan tepat. Jadi kalau kalau tahu tahu lokasi tu kat mana sampailah tepat pada waktu kalau boleh awal 15 ke 30 minit bagi saya 15 minit tu sikit. Sebaik-baiknya adalah 30 minit. Kita kita datang awal 30 minit tapi ternyata penilai lebih awal daripada kita. Ha, jadi kita kalau boleh biar kita sampai awal sebelum penilailah. Macam saya pengalaman saya dot trade kan. Ya? Kebetulan penilai tu datang daripada ialah the night flight dari airport daripada airport. Jadi dia saya sampai dalam pukul 7.20 macam tu. Pukul 7 dia dah sampai. Maksudnya alamak penilaian lagi awal sampai pada saya kan. tak apalah dah buat macam mana kan. Tapi kita start start berbincang lah. Bukanlah berbincang lah kita start berkomunikasi lah. Takkan kita buat tak tahu je kan. kita sembang-sembang dan sebagainya. Jadi datang awal boleh setting notebook. Okay, kita kan akan print print out slide. Kita hard copy. Jadi kita boleh letak kat meja lah berapa orang penilai. Nanti kita akan bincang berapa orang penilai. Jadi first impression yang baik dan positif bila penilai masuk je kat pintu. Penilai masuk je kat bilik mesyuarat tu tengok kita dah sampai. Itu nombor satu. Dan kita yang akan bagi salam. Nak assalamualaikum ke selamat pagi. Kita yang dulu yang bagi. Bukan penilai yang bagi dulu. Okey. Jadi bagilah salam dan sejuman. Okey. Senarai kehadiran. Ini jumlah lelak. Dia bergantung pada universiti. Pengurusi ada. Semua universiti mesti ada pengurusi panel penilai dua atau tiga. Okey, ada setengah universiti kalau tiga orang, dua daripada dalam universiti yang sama, satu daripada luar. Ada macam universiti saya di UPSI, tiga orang, dua daripada external, satu internal. Ha, tapi ada juga daripada universiti ada dua je, satu internal, satu external. Jadi kat sini saya letak dua hingga tiga lah. Supervisor pun depends lah. Ada satu supervisor je, ada dua orang supervisor, ada yang tiga, ada empat dan sebagainya. Jadi you kena tahu lah kat sini kita nak tahu berapa kuantiti. So wakil IPS, kita ada pengurusi tapi wakil IPS, biasanya wakil IPS ni untuk berjawab berkaitan-berkaitan dengan universiti, contohnya formatting dan sebagainya. Kemudian macam universiti saya ada juga nama dia wakil fakulti. Wakil fakulti ni ikut universiti, kadang, -kadang ada tadi. Biasanya wakil fakulti ni boleh jadi dekan ataupun ketua jabatan. Okay. Jadi uh, secara kadar ni kalau kan satu campur tiga katalah ambil yang standard ni eh biasanya satu campur tiga dah empat kan empat sebaiknya dua kan campur dua enam wakil IPS tujuh wakil fakulti lapan eh, jadi satu dua tiga empat lima enam tujuh lapan jadi lapan orang jadi kita kena siap siap lah kalau tanya saya nak nak nak, nak untuk bagian ni lah bukan kata membazir kan kita print sepuluh set siap, siap untuk kita satu ha, jadi print 10 satu untuk satu uh, reserve ke ada siapa request nanti ha, jadi sediakan 10 kopi ok presentation mengambil masa dalam 15 ke 20 minit ok basic ni ni standard lah presentation 15 ke 20 minit jangan tambah kalau elok kalau masa dia bagi 20 minit tu bukan 20 minit 19 minit habis kalau dibagi 15 minit, bukan 15 minit habis. 14 minit habis. Habis sebelum tempoh Penilai tak suka Ingat Kalau you present 16 minit Dia suka Dia tak suka Present 21 minit Dia tak suka Jadi jangan buat perkara Yang dia tak suka Okay Q&A Depends 1 hingga 5 jam Saya Setakat ni uh, Okay lagi Paling lama saya pun Saya ingat Saya dekat UTM uh, Saya start Viva tu memang Seawal pagi Pukul 8 pagi Dan saya habis Waktu Zohor 8 sampai pukul 1 Saya rasa lama dah Ternyata saya sendiri hadapi kebetulan student tu banyak error dia Pagi sambung solat uh, Zohor, lepas tu kita sambung lagi Saya dah jumpa dah, And, bayangkan pagi pukul 9, waifah saya lupa dah Sampai pukul 9 atau pukul 10 kita start Sampai tengah hari kita berehat, makan, solat dan sambung balik lepas tu uh, Jadi panjang, jadi kalau tanya saya tak ada masalah, okey je Bukan bukan jadi isu pun Macam kita kan Kursus kita dua hari Pagi, petang, besok Tak ada masalah You boleh bagi komitmen Jadi dalam kes ni Viva kat sini Kita tak tahu Perjalanan kita Tapi as the normal dia adalah Dalam tiga kejap Dalam dua ke empat jam lah Kalau normal Dua hingga empat jam Okay slide Sepuluh hingga dua puluh Kita akan bincang juga slide ni uh, Ada dekat siri yang terakhir Nanti siri yang keempat Okay slide ni dia bergantung Saya tak suka slide banyak Dan sekarang ni kita panggil infografik So slide buat dalam bentuk infografik. Basically lah kita kata 20 minit. Katalah perbentangan 20 minit. Kalau you pakai 20 slide, satu slide satu minit. Saya akui yang saya tak boleh bentang satu minit satu slide. Saya tak mampu sebab bagi saya, saya mungkin ada banyak perkara yang saya nak explain. Jadi saya terpaksa saya gunakan 10 slide. Maksudnya, satu slide dua minit. Saya tak mampu. Okay, buka je satu slide, cerita satu, minit. Saya tak mampu nak cerita satu minit. Ah ha, dua minit apakan daya, kita tak boleh lama dah takkan slide sikit sangat jadi the best slide kalau orang tanya saya berapa jumlah slide terbaik untuk elok untuk pembentangan proposal ataupun viva 10 slide saja kenapa sebab kita ada cuma 20 minit ada setengah universiti 15 minit ha, lagi sikit ah ha, okay. kenapa kita patut tahu examiner ha, okey expert tahu okey ke tidak dia boleh gagalkan kita keputusan viva dah ada Namun anda mampu untuk mengubah keputusan untuk lebih baik Viva Voss. Okay. Jadi kita kena tahu uh, siapa examiner. Uh, kenapa kita patut tahu siapa examiner? Ini soalan dia memang soalan unethical lah. Kita tak, kita tak boleh tahu siapa examiner. Tapi kita kena ambil tahu siapa examiner yang possible. Okay, contoh dia untuk dalaman. Kebiasaannya orang yang menilai kita masa proposal defend Dua orang kan? Salah seorang itu akan dibawa kepada Viva. Cuba bayangkan ketika proposal defense, penilai tersebut ada menanyakan beberapa soalan. Dan kita tidak membuat penambahbaikan sehingga di Viva kita jumpa balik penilai yang sama. Okay. Supervisor kita bukan menjadi, sorry, supervisor kita bukan supervisor kita satu-satunya student PhD atau student master dia dah banyak kali mungkin dah berpuluh-puluh kan student PhD dan student master dia yang dah baibak possibility yang besar supervisor akan men akan mencari penilai luar yang sama hampir sama lagi-lagi topik kita mungkin sama dengan senior sini possibility besar kita boleh tahu juga siapa uh, penilai punya exhibitor sebelum-sebelum ni uh, jadi kita boleh kita boleh kita boleh agak dan kita boleh tahu. Jadi kalau dalam kes ni apa yang kita boleh buat, usaha yang apa yang kita boleh buat. So kalau ada student yang buat pembentangan proposal yang mana student itu adalah di bawah supervisor kita sendiri, kita boleh tengok. Pembentangan proposal ni student boleh tengok. Viva je kita tak boleh masuk tapi pembentangan proposal kita boleh masuk. Jadi masuklah lagi-lagi student tersebut bawah under supervisor kita sendiri. Okay, ataupun you boleh juga join mana-mana proposal, perbentangan proposal daripada jabatan kita sendiri. Kan? department yang sama. Okay, jadi kalau tesis, kan? maksudnya senior-senior punya -senior tesis, dalam tesis tu memang ada. Tulis, siapa examiner, external examiner. jadi kita dapat tahulah external examiner yang sama. jadi pengalaman saya, sedikit saya nak kongsi bukanlah nak cerita pasal soalan bocor jauh sekali. Jadi saya rasa examiner kalau kita kenal baik. Jadi kalau saya masuk je pintu dah tengok kat situ examiner that kita tahu dia, dia ni siapa. Bukanlah kita biasa minum kedai kopi dengan dia, tidak. Tapi kita tahu oh dia ni siapa, bidang apa, kepakaran dia apa dan sebagainya. Ha, jadi sikit sebanyak kita dapat tahu dan gambaran untuk menguasai. Apa-apa keadaan pun bukan dekat Viva. Kalau macam saya, kalau saya bekerja pun saya dapat ditemukan dengan meeting ataupun mesyuarat nak buat pembentangan dan sebagainya. Jadi kalau saya kenal orang yang tu, saya tahu macam mana saya nak present dengan lebih baik, baik. Okay? Alright. Guna peluang Viva, yakinkan Azimina gunakan Viva dalam penyelesaian masalah peluang, kekuatan dan manfaat. Okay, saya nak cerita, eh. sebelum you start je nak bentang tu, start nak bentang, keputusan dah ada. Belum bentang lagi ni. Baru buka slide, mau nak bentang. Keputusan dah ada. Azimina, ketiga-tiga Azimina telah hantar report. Dalam report tu dah ada keputusan dia nak bagi sebulan ke, tiga bulan ke dan sebagainya. Jadi ketiga-tiga report dah sampai dekat pengurusi, atas meja pengurusi dah ada semua keputusan daripada ketiga-tiga examiner. Namun, ini nak kena highlight, kita masih bentang dan kita menjawab Q&A, kita berpeluang untuk ubah keputusan itu. Kalau keputusan kita hari itu fail, And, mungkinlah ada seorang bagi kita fail. Kita masih lagi boleh mengubah perspektif atau keputusan dia supaya keputusan dia menjadi minor. At least, major correction juga. Jadi, dalam kes ni, ingat. Viva menjadi satu kelebihan. Ada universiti yang tak ada viva. Lagi sakit. Saya tak pernah ada merasakan tu. Rasanya, mungkin kalau saya ada ruang untuk saya belajar, saya nak cari viva yang tak ada pembentangan. Ha, kalau kata Viva dua kali dah rasa dah. Satu dekat akademik, satu dekat industri. Okey, rasa Viva sekali pun dah pernah rasa dah. Ni macam mana tanpa ada Viva. Hantar je final report tak ada Viva. Ha, lagi seram. Dan kita tak ada peluang. Kita bersyukur kita ada peluang dipanggil mesyuarat untuk pendangan proposal dan kita boleh ubah keputusan. Ha, jadi ambil lah peluang tu sebaik mungkin. Eh? Okay, macam biasa kalau ada soalan boleh terus tanya dekat bahagian chat. Setakat ni tak ada apa-apa soalan dekat bahagian chat. Saya teruskan eh. Okey ini yang tadi apa yang patut kita tahu lah eh? sekarang kita dah masuk apa yang patut kita tahu sebelum seterusnya. Sebelum mula mohon pengenalkan diri dengan Humber. Apa lah. kan. Saya macam tadi pun tak perkenalkan diri saya. Saya rasa almost semua dah almost kenal saya Pakcik kan. Jadi tak okeylah sepatutnya tadi you perkenalkan dirilah. Nak perkenalkan diri tu very simple singkat sangat-sangat. Cukup kenalkan nama kita. Okey nama So uh, PhD dalam bidang bidang apa? Okey. Soalan yang yang ketiga, perkenalkan you dari mana? Mungkin kat sini saya yang sebut asal lah. Saya asal daripada uh, Pandan Indah contohnya. Pandan Indah Kuala Lumpur. Okey. Dan saya uh, uh, kita panggil apa? Bekerja. Eh, bekerja di mana lah? Kalau bekerja lah, saya bekerja di mana? Kemudian secara ringkas ceritalah kita punya education degree dan master. Uh, sekolah menengah. Metrik diploma tak perlu Cukup beritahu kita punya education degree Master dan PhD kita dah beritahu tadi Dan kita punya pekerjaan Kalau tanya pekerjaan pun Mungkin sebut dua perkara je pekerjaan Pertama, pekerjaan sekarang Yang kedua, mungkin ada orang yang nak sebut Pekerjaan yang lama sebelum ni Yang berkait dengan tesis kita Contohlah dia sekarang ni Contohlah dia sekarang pesyarah ya, Sekarang dia pesyarah tapi consider dia, dia punya topik dia adalah manufacturing, perkilangan. Sebelum dia jadi pesyarah, 15 tahun dia pernah kerja kat kilang. Jadi dia sebutlah sebab supaya relate-nya kerja dia 15 tahun kat kilang tu dengan tajuk tesis dia sekarang. Itu tak apa. Sebut nama, eh, sebut nama penuh. Okay. Uh, kemudian uh, beritahu you punya tadi apa uh, PhD uh, Beritahu juga lah hari itu master dan degree you buat apa Okay dan beritahu juga you asal daripada mana Okey dan juga uh, dari segi pekerjaan tadi. Pekerjaan sekarang ataupun ditambah dengan pekerjaan sebelum ni yang relate dengan kita punya topik tesis. Ha, uh, macam itulah lebih kurang Ataupun nak sebut asal awal-awal tadi pemulih Sebut nama terus asal Ataupun asal telah sekali Bagi saya Asal tu penting juga Kalau lang nak, nak Orang kata nak Supaya orang Oh orang kampung ni Orang duduk belah negeri ni Jadi uh, At least Dah ada dah ada macam sedikit senyum-senyum gelak-gelak dan tanya kita balik oh you orang kampung ni sebenarnya oh you sekolah ni oh you kerja dekat sini jadi dapat dah mula sesi uh, apa sesi yang positif uh, sesi yang baik dalam sesi pagi tu okey kemudian uh, bila bila dengan dengan selesai benda tu you minta izin uh, dengan izin boleh tak saya mulakan pembentangan uh, okey uh, jadi janganlah janganlah potong bila kalau dia tengah bercakap dia dulu bila dah nampak macam dah dah ada mood silent tu dan you kata boleh tak dengan izin saya mulakan perbentangan kita. Okay, jadi ambil lah masa dalam 10 minit, 10 minit pula, 15 atau 20 minit untuk buat perbentangan. Jangan bercakap dengan screen atau laptop. Tak betul, saya nak tengok, saya pun tengok screen. Saya pun tengok laptop tapi saya, saya tidak menghadap itu saja. Saya melihat screen dan laptop nak ambil point. Sebab tu nama dia PowerPoint, bukan baca teks. You buat teks, sebab tu you baca. Eh, sebab tu buat powerpoint sebab tak nak hilang fakta. Tengok point tu, sebab tu nak kupas, nak ulas, you pandanglah muka-muka penilai tu. Okay, muka-muka penilai. Sebelum tu kan, kalau saya nak tunjukkan dalam gambar rajah ni kan, dia tak ada gambar rajah penuh kan, tapi nak beritahu kat sini, pelajar duduk sini. Pelajar duduk kat sebelah tu, okay. Siapa satu barisan pelajar? Ni meja bulat lebih kurang lah. Siapa akan duduk satu baris dengan pelajar? Yang duduk baris kat pelajar, cuma adalah kat sini adalah siapa tau? Dia adalah wakil fakulti Wakil fakulti akan duduk dekat sini Duduk satu baris kita juga adalah Wakil IPS Wakil fakulti Wakil IPS Itu saja akan duduk barisan kita Dan dudukkan barisan kita Di hadapan kita Di hadapan kita Penilai satu Penilai dua Penilai tiga Spoiler Kalau saya Spoiler You nampak tak kursi kat belakang ni yang kursi dekat dinding tu tapi bukan dinding kat sini di belakang penyelia itulah duduk tempat supervisor saya kalau duduk je masuk je selaku penyelia saya akan duduk di barisan uh, penilai tapi di kerusi yang belakang bukan kerusi yang empuk tu kerusi yang biasa ni yang banquet chair ni dekat tepi dinding tu Ah saya duduk saya rasa saya tak nak duduk satu barisan dengan penyelia eh, saya dengan penilai sehinggalah penilai kata eh kau ni duduk kat dinding pula meh duduk sekali jadi barulah saya akan duduk bersama-sama dengan penilai. Dan supervisor tak boleh cakap apa pun. Jadi kat sini memang mata kita bila buat pementangan, kita akan tengok depan kita adalah penilai satu, penilai dua dan penilai tiga. Dan dibucu depan sekali pengurusi lah. Biasalah pengurusi duduk depan kan. Jadi kita kita akan mata kita akan sentiasa pandang supervisor, mata kita akan pandang penilai. jadi dalam konsep tu itulah kedudukan kita lah. Kan? Jadi bila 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 tengok dekat skrin atau notebook ambil fakta dan kita bila nak mengumpas atau nak bincang And kita nak kita nak cerita tentang satu maklumat tu pandanglah eh, muka penilai satu penilai dua dan tiga dan sekali segala pandang jugalah muka supervisor bercakaplah dengan lembut lembut maksudnya kat situ bukan meninggi lawan ni oh meninggi menengking meninggikan suara tu maksud dia lembut perlahan tapi jelas Ha dia kadang-kadang uh, terlalu tinggi pun tak sedap. Dia perlahan tapi jelas. Macam saya cakap sekarang ni mungkin contoh. Perlahan tapi jelas. Okey tersusun dan baik. Ha inilah bercakalah dengan lembut, perlahan tapi jelas, tersusun dan baik. Slide ada online. Ah ha, jika perlu slide ada online. Online tu bukan nak macam buat apa at least dia buka je, oh tengok online. Untuk tayangkan je. Ha ada online. Slide perlu ringkas, mudah difahami, tersusun dan menarik. Less tag jangan terlalu laju present clear methodology okey ini biasanya yang kita akan pergilah dan banyak juga slide kita kalau dalam 10 slide banyak makan slide adalah dekat methodology itu beza dia bezanya orang buat PhD dan master dekat part methodology orang yang tak buat PhD dan master buat research juga tapi methodology kat situ dia less tapi orang buat PhD dan master methodology dekat situ kat strong jadi kena ada flow ada arrangement and justifikasi ini memang kegemaran kebanyakan examiner lah So kadang-kadang orang tengok slide untuk bahagian introduction, uh, literature review dia tak tak memberi kesan sangat pada slide tu. Tapi kalau dekat metodologi ataupun nanti kita bagi analisis dan finding, eh cuba you buka slide tujuh, saya nak tengok method. jadi banyak orang akan refer balik dekat slide especially dekat bahagian metodologi. Sebab itulah uh, dari segi flow kena baik, arrangement and justification kena jelas. Okay. Highlight jelas dah bincang dapatan penting. Jadi slide kita tu macam lah contoh. Bukanlah kata slide saya bagus, tidak. Tapi kadang-kadang penting juga mainan warna. Okey, tak adalah kita hitam je semua kan. Ada beberapa perkara yang mungkin you nak highlight, boleh gunakan bold. boleh tukarkan color lain, ha, tak ada masalah. Supaya orang highlight benda tu adalah perkara yang penting. Sumbangan dan cadangan akan datang. Ini selalu missing. Ini biasanya kita habis je dekat dapat apa finding, tak ada satu slide yang tulis sebagai sumbangan dan cadangan. At least kena ada satu slide, eh? sumbangan dan cadangan. Nanti esok, siri yang keempat, kita akan bincang secara spesifik apa yang konten yang perlu ada dalam sebuah slide untuk pembentangan proposal dan juga nanti masa Viva. Okey. Uh, seram sejuk tu, uh, it's normal kalau you tak didedahkan. Sebab itulah kalau kawan-kawan ada perbentangan proposal, pergilah. Kawan-kawan ha, sama dengan supervisor atau kawan-kawan satu jabatan untuk you rasai. Macam mana situasi masih perbentangan proposal. Perbentangan proposal sama je macam Viva. Cuma beza Viva tambah Azmin dan luar. Ha, itu je bagi saya, saya advise kalau ada rasa seram sejuk, rasa takut sebab kita tak didedahkan dengan situasi itu. Jadi bila ada peluang, pergilah. Ha, yeah. Okay. Saya kena tutup sikit lah Gambar-gambar ni kan ha, Okay Alright Apa yang patut kita tahu Okay Q&A boleh refer Tesis ha, Jadi ingat uh, Bila orang tanya Tanya kita Bukanlah soalan Macam peperiksaan Kita tak boleh buat buku teks Tak boleh buat buku latihan Tak boleh bawa kan Tetapi Viva Kita boleh buat tesis You boleh buat buku Nak bawa apa Bawa lah Tak, tak jelas Buku research methodology Bawa lah buku research method Tapi ingat Masih Viva Janganlah Buka semua buku atas meja Confirm you tak boleh Nak perform better nanti Kalau boleh atas meja Tak ada benda lain Atas meja kita Kita ada notebook Eh ada notebook Kadang-kadang Saya ada juga Satu slide Yang tentang perbezaan. Semua dapat Saya pun ada Dan thesis ha, Inilah Siapa yang Waktu sekarang ni Just ingat lah eh Ingat slide ni Simpan video ni nanti So bila nak proposal defend, bila nak viva, kita kena ada hard copy. Hard copy yang mana you bagi dekat penilai tu, soft copy ke? Eh? Kan? Soft copy atau hard copy yang you bagi dekat uh, dekat fakulti untuk proposal defend atau viva, set yang sama you kena print yang kena ada atas meja. Supaya nanti bila dia rujuk buka muka surat lima, sama macam kita punya atas meja sekarang ni. Okay. Jadi penilai akan tanya, okay Fazli buka muka surat dua. Jadi kita kena muka muka surat dua. Jadi saya punya advice thesis yang you hantar dekat penilai ataupun penilai yang baca dengan yang kita adalah a uh, kopi yang sama. Uh, bukan maksudnya muka surat dah dah berubah, tak, muka surat yang sama. Okey, dekat sini bermula hari ni contohnya. Bermula hari ni bila dapat tips ke kalau rasa-rasa uh, bila baca nak nak tambah sikit pembetulan ke apa, conteng ataupun catat dalam tesis itu. Biar nanti dia tengok kita Jumpa masa Viva nanti Atas pembangunan proposal You letak je atas meja thesis Dia tengok mai Ma lunyai Maksudnya dia tahu Okay bagus dia ni Bahawa thesis dia telah disemak Dia sendiri telah menyemak Apa benda dia nak buat So dia pun dah buat ambil action Lepas dia submit Dia terus pergi dekat thesis dia Okay buat tagging Buat label Buat highlight Saya Ni personally eh ya, Bukan orang kata Saya ni mengandungan dia Tapi uh, First impression saya Dia tak best kalau saya pergi bahasa survival dan saya tengok atas meja dia, dia letak tesis di atas meja, macam tesis tu tak tak disentuh. Macam tak ada apa-apa, cantik je, melekat je, macam ibarat tesis tu tak dibuka. Saya terus ada rasa macam huh dia dia datang bawa tesis yang cantik. Yang ibarat tak ada apa-apa yang dia buat, dan ada sengau orang lipat, ada tagging dan sebagainya. Nampak macam dia bersedia. Itu je. Observation nak nampak bersedia atau tidak bila dia tengok tesis kita atas meja seperti tak terbuka. Dan itu mencerminkan, kalau pandangan saya, eh, sedikit negatif dah ada di situ. Nah, kita nak ni, kita datang ni, nak nak tanya soalan kepada calon, kita mengharap calon bersedia. Calon dah buat sedikit usaha. kan macam mana tunjukkan komitmen, apa usaha-usaha dilakukan untuk dia berhadapan dengan penilai hari ini kita akan tengok bukan tengok pada baju tak tengok pada tai tak tahulah ada orang sengas, memang tengok pada penampilan kan tapi kalau tanya saya mata saya tajam tengok kat tesis Nen? tak tak ada baju jenama baju bersih cukup eh baju yang yang sepatutnya sepatutnya orang datang mesti pembentangan cukup tak lebih tak kurang jadi uh, yang paling penting adalah tesis mata saya pandang pada tesis itu je jadi first impression orang Orang akan tengok kalau you keluar ke daripada beg atau atas meja, mata orang akan tengok pada tesis. Sebelum you bentang. Mak ai, tesis dia cantik je macam bau print malam tadi. Adakah itu yang penilai tak? Penilai nak tengok you bersedia. Sebab tu orang tagging, kan yeah, tagging tu tak apa yang yang kala-kala tak kisahlah, ikutlah kala mana macam mana. Mungkin ada orang sensitiflah nak tunjukkan oh nak main kala-kala. Tak bagi saya untuk permudahkan. Okay, nanti bila orang tanya okey saya kalau boleh kalau jawapan yang baik orang tanya okey prof uh, untuk soalan prof tu merujuk pada muka surat saya 78. Pada muka surat 78 ini saya telah ha jadi kita boleh buka tesis. Eh kita boleh buka tesis. Jadi boleh refer tesis. Labelkan dan kenali tesis anda, boleh sediakan material sokongan dan dokumen. Okey, ni mungkin orang lain tak buat. Saya second page ni saya buat video surat kebenaran dan sebagainya. Okey, jadi kalau tanya saya, saya memang uh, masih lepas saya bentang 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 pun saya saya kata dengan penilai saya ada buat sedikit video. Boleh tak saya tayangkan video? Jadi saya buat dua version video, video yang panjang, video yang pendek. Video yang panjang tak silap saya saya buat dalam 8 minit. Video yang pendek saya buat 2 minit lebih. Sebab kadang-kadang takut dia tak ada masa kan. Jadi saya buat 2 3 minit je cukup yang pendek-pendek. Okey terus positif dan kekal. Lama kan? Bukan kita duduk 20 minit je. Kita mungkin duduk 3 jam, 4 jam, 5 jam, 6 jam kan? Jadi sepanjang tempoh 5, 4, 3 jam tu terus positif, kekalkan confidence, selesa jawab dengan smart, mencerminkan nilai penyelidik dan kematangan. Okey, smart tu bukan hanya pada pembekaan. Kan smart tu bukan cara you nak bercakap tu meleleh-leleh tak. Smart tu macam mana you nak menjawab nak menjawab dalam konteks nilai penyelidik dan kematangan. En, macam mana orang jawab. So, bila orang tanya, macam mana you respon balik. Macam mana you jawab dalam konteks penyelidikan. Ni konteks-konteks macam, hmm, ini macam orang tak buat PhD pun boleh jawab. Soalan macam ni, jawapan beri jawapan macam ni. You kena memberi satu nilai seorang penyelidik dan kematangan. jadi, jawapan yang kita bagi tu, uh, tak boleh nak tunjukkan tidak kematangan kan. Okay, uh, kenapa? Collect data gunakan survey uh, sebab uh, ramai kawan-kawan saya kata senang collect survey, cepat siap itu tidak mencerminkan nilai penyelidik dan kematangan. Okey, merujuk ada kata okey, saya menggunakan survey dalam kajian saya ini menggunakan falsafah positivism. Merujuk berapa kajian lepas, sekian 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 dan saya merujuk berapa buku research method dalam bidang mencadangkan kelebihan menggunakan survey. Ini kerana survey dapat a itu jawapan menggambarkan nilai penyelidik dan kematangan. Jadi banyak jawapan kita ni ada yang macam ibarat jawapan yang tak boleh diterima adalah excuse. Alasan yang kita bagi. Ha, jadi kalau alasan itu bersifat bukan mencerminkan nilai penyelidik dan kematangan, biasalah penilai tak terima. Itu bezanya. Eh? Mohon salin komen pandangan serta cadangan penilai. Saya tak tahu mungkin ada setengah orang bila dia bawa pen yang paling mahal dekat Viva. Bagi saya tak penting pen mahal. Yang paling penting pen merah dan pen merah tu simbolik bagi saya bahawa kalau orang catat pasal pen merah ini nak menunjukkan bahawa itulah kan biasa kan kalau orang macam cikgu basically kalau anak murid hantar report so dia akan gunakan pen merah untuk tunjukkan supaya orang nampak warna merah tu ini Perkara penting ataupun perkara pembetulan yang dia kena buat Dan kebanyakan yang di, ber, dicadangkan oleh penilai tu Untuk tambah baik kita punya tesis Jadi pen merah yang terbaik Saya tak tahu mungkin ada orang sensitif dengan pen merah Tapi sedikit colour punya tu Mencerminkan bahawa You akan gunakan pen merah Menunjukkan bahawa uh, Bahawa itu adalah perkara yang penting Dan you catat paling penting tak kisah pen warna apa sebenarnya Yang paling penting catat Ini orang, orang cakap macam-macam buat tak tahu je And dia cakap, okay Fazli, you sepatutnya, baru cakap sepatutnya kena tulis. Tulis kat mana? Tulis kat tesis. Itu maksudnya tesis kita tu, kalau boleh simpan sampai bila-bila. Sampai anak cucu simpan tesis kita tu, nak tunjukkan ni dia. Kalau setakat yang jirik-jirik, bagi saya tak ada masalah. Ha, saya memang saya kecewa lah, student saya pinjam tak tahu mana dia letak. And yang PhD saya ada, yang masa yang doctorate saya dah hilang dan saya tak kisah yang pasal jilid tu. Jilid tu tak apa, hilang pun tak apa. Yang tak boleh hilang, yang saya punya contengan tu. Kan? Macam saya terus terang kan, bila saya dah print out, okay, pilihan peran out tu, saya jumpa dengan supervisor saya. So, bila saya, saya sebelum saya viva, saya jumpa dengan supervisor saya. Supervisor kata, dia kata first lah, dia kata, Fazil, kita dah go through, dah detail. Saya pun tak ada nak baca dah sampai habis. cuma, kalau in general, saya tanya, dia kata, ada lagi yang you boleh tambah baik. Jadi, saya catat. Saya catat dalam tesis di mana soalan ni tanya kat situ saya catat. Okey, masih masih uh, masih nak viva dah dapat tarikh. Lagi sekali uh, komunikasi dengan supervisor apa lagi yang saya harus beri. Sengat saya, saya jumpa lagi sekali kot jumpa dua kali. Nak lagi viva saya dua hari saya jumpa lagi sekali dialah kita nak mendapatkan keberkatan kan. Jadi ada lagi dia punya tip saya bagi. Jadi saya catat. Okey, kadang-kadang bila bila saya jumpa dengan senior-senior kan. Ah uh, saya gunalah pen lain. Uh, itu itu saya punya coding eh. Bila saya jumpa dengan supervisor saya, saya pakai pen biru sebab dawat dah hitam, print hitam. Pen biru tu adalah komen daripada supervisor. Jadi bila saya jumpa kawan-kawan, eh, lecturer-lecturer, dia bagi tip dan sebagainya bila dia bagi tata. Jadi saya warna hijau. Pen tu warna hijau. Okay, sebab saya reserve warna pen warna merah adalah dengan penilai. Hari Viva, pen warna merah. Pen warna biru yang mana saya conteng yang saya dengan supervisor saya. Okey, warna hijau adalah pen yang saya saya dapat advice daripada external orang luar. Ha, jadi saya kena pertimbang juga lah orang ada pengalaman. Saya gunakan satu pen lagi, saya lupa dah pen warna apa untuk saya. Ha, bila kita baca, alamak, salah je. Jadi tu pen warna saya. Nampak macam, eh, colourful tak? Supaya you ada systematic pen merah untuk masa Viva nanti. Atau proposal defend. Pen biru adalah untuk dengan supervisor kita tadi. And pen hijau Contohlah macam saya hari ni. Orang luar lah kan. Orang bagi tip survivor. You pakai pen warna hijau. Untuk kita, saya lupa dah pen apa. Pen coklat ke pen apa. Sekarang pen macam-macam warna ada. Jadi, itu supaya you jadikan sistematik. Belum tagging lagi. Kata, okay, ni problem statement. Okay, potong sikit. tag Okay, problem statement. Supaya mahu problem statement tak adalah tercari-cari problem statement. Saya kerap yang eh, jumpa bila orang kata Buka dia punya problem statement sekejap Dia tercari-cari tak jumpa problem statement Dia kata eh dia ni kenapa Mana dia punya uh, Problem statement dia kan Cari-cari tak jumpa kan ha, Jadi itu sangat-sangat penting lah And, yeah? okay. uh, Kenali siapa penilai uh, Jadi bila uh, ni kadang-kadang tak tersusun eh, Soalan saya, punya susunan ni uh, Kadang-kadang di peringkat awal bila kita kita sampai kita bila kita nak start pembentangan proposal kita kena at least kena address lah kan yeah? assalamualaikum dan selamat pagi kepada prof. So macam mana nak tahu siapa audien dalam tu? Sebab audien kita kenal lah. Pengurusi kita tak kenal. Penilai kita tak kenal. Macam mana kita nak tahu? Sebab tu dia kena datang awal. Bila datang awal jadi, pintu tu siapa yang buka? Dia mesti ada orang yang akan buka pintu. jadi orang yang pertama buka pintu tu biasanya staff. Staff di bahagian IPS atau staff fakulti. Dia akan buka pintu. Dan dia akan bawa file-file dia. Sebab dia akan letak fail atas pengurusi, atas penilai dan sebagainya. Orang tu lah yang paling tepat you nak tanya siapakah pengurusi dan penilai internal dan eksternal hari ini. Okay. Dia kata, ha ni ha. Dia boleh bagi sebab dia tak ada rahsia dah. Ha ni untuk yang pagi ni. Kadang-kadang kita ambil pen salin. kalau kata boleh tak saya snap gambar je. Kena cepat kan. Dia pun nak susun meja dan sebagainya nak buka notebook kan. Dia kata, kalau macam saya, pengalaman saya yang pertama pengalaman saya yang pertama adalah uh, saya tulis. Pengalaman yang kedua saya minta diminta saya tulis juga dia kata Alamak oh, ini confidential lagi. Dia kata kalau nak tulis nama saya pun tulis. Ah ha, tulah lajulah. Ha, jadi masih eh uh, masih saya dapat eh uh, mulakan saya punya pembentangan tu. Ada ha, kata terima kasih Assalamualaikum dan selamat pagi terima kasih kepada semua and uh, terima kasih kepada pengurusi prof kepada penilai prof. Jadi jadi benda tu kena datang awal. Ha, jadi tak sedap kan? Sampai-sampai kat sini je. Assalamualaikum. Terima kasih kepada semua yang ada kat sini. Saya Nurul Fazli akan buat pembentangan PhD. Boleh saya mulakan? Nampak? Uish, cepat terus nak mulakan. Dah lah tak introduce. Kemudian dia panggil kita pada semua yang hadir di sini. Tanpa menyebut nama dan sebagainya. Tak adalah, tak adalah bagi saya menjadi kesalahan tidak menyebut. Tak ada masalah. Tapi dalam dunia akademik. Dalam dunia akademik. Untuk hari kita, hari Viva tu alangkah baiknya kalau kita kita dah ambil tahu sedikit dengan datang awal ambil tahu sedikit tahu siapa audien hari ini ha kan mohon saling komen pandangan dan serta cadangan penilai jangan argue pertamanya terima dulu pandangan mereka jangan terus potong bila dia bagi cadangan yalah ada orang bagi cadangan intonasi dia kadang tinggi ada rendah kadang kita tak apa-apa nak faham biar dulu pertama terima dulu pandangan mereka dan kemudian bila dia dah habis tanya soalan Part kita kan Dia tunggu jawapan kita Ucaplah terima kasih Dan usahakan untuk lakukan tambah baik okay. Contoh dah dapat komen dan sebagainya Cakap uh, ok terima kasih Prof atas cadangan tu Mohon maaf Tesis saya ada terdapat beberapa kekurangan Atas cadangan Prof tadi Saya dah catat dan saya akan buat tambah baik Itu uh, contoh Contoh dia Janganlah kata uh, Belum apa-apa lagi Prof Saya rasa Prof uh, Terlepas pandang tu uh, Jadi Jangan menggunakan perkataan yang macam kawan tu dah bagi komen, dah bagi cadangan, kita macam menolak begitu. jadi biar dulu kan kita hargai dulu. Ha, lepas dah hujung-hujung tu baru kita kita kita, macam defense sedikit. Ha, dia cakap, okay, terima kasih Prof atas cadangan dan komen. Cadangan Prof tadi saya telah catat dan saya akan usahakan yang terbaik untuk tambah baik. Untuk malaman Prof, di bahagian ini saya tulis begini kerana Aa, untuk memberi jelaskan perkara-perkara ini. Aa, semasa saya proposal defend hari itu juga penilai juga telah mencadangkan supaya saya saya masukkan elemen itu. Aa, itu adalah aa, kenapa saya menulis begitu. Namun kita highlight balik namun seperti mana yang prof cadangkan tu saya akan usahakan yang terbaik untuk menjadikan peringkat ini lebih baik. Aa, dia macam itulah kita tak nak macam memberi justify yang akan akan merasakan eh aku dah bagi kau cadangan kau boleh boleh tolak macam tu je jadi jangan argue sangat uh, kan kita boleh defense tapi penuh rasa humble dan ada rasa respect kepada penilai di depan kita nak jaga tentang hubungan kita nak jaga tentang majlis ilmu ini hubungan dengan majlis ilmu ni okey Janganlah cakap saya tidak tahu supervisor yang suruh buat macam ni. Itu perkara yang kalau boleh Memang betul supervisor suruh buat tapi kita tak boleh respon sebab ini tesis kita. Saya tahu dan supervisor yang suruh saya buat macam ni. Saya buat lain sebelum ni. Tak boleh cakap macam tu. Okay, jangan jadi terlalu defensif. Tidak terima pandangan. Cakap saya tak setuju. Buat-buat muka. Eh, motong ayat penilai. Penilai bagi cadangan tu. Cakap lembut satu-satu kita potong je macam tu. Berat mulut nak lafaz minta maaf dan terima kasih. Saya kalau saya buat salah saya cakap je saya minta maaf. Tak ada masalah. Minta maaf Prof, saya terlepas pandang. Saya ada minta maaf Prof, saya, tinggal buat ejaan, buat typo. Minta maaf Prof, eh? terima kasih Prof atas cadangan tadi. Terima kasih Prof atas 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 komen tadi. Bukan di hujung setiap soalan yang ditanya, jika perlu kalau kita buat silap, mohon maaf dan terima kasih. Kalau diberi cadangan, kita cakapkan terima kasih. Jangan berat mulut nak cakap benda tu. Eh? Okay. Uh, alright. Kita ada bagian chat. Uh, untuk proposal bentuk binding macam mana? Macam biasa. Tape. Tape lah. Saya tak tahu lah kalau saya suka tape lah daripada ring. Ring kadang, -kadang tercabut-cabut. Uh, tape macam biasa. Tape hitam lah. Print putih. Tak ada cover apa-apa. Print hitam putih. Uh, warna macam biasa. Kertas A4 tu. Lepas tu tape hitam tepi. Itu uh, untuk proposal defend. Binding ni macam tu je. Kita boleh rekod tak waktu slot komen penilai dan daripada tulis. Saya tak tahu asas dia. Uh, tapi ikutkan dekat situ adalah rekod tu untuk simpanan admin. Saya tahu saya lah. Rekod untuk simpanan admin. Namun begitu, kita selaku calon semasa di peringkat awal, kita boleh request. Ataupun di dah habis tu, kita boleh request. Kalau dia ada buat, kita nak rekod sendiri, sorry. Kalau kita nak rekod sendiri, kita kena kita request. Boleh tak untuk sesi Viva ni saya nak rekod? Dia, dia amalan ni adalah amalan amalan fakulti dan amalan universiti. Apa-apa kita kena request dulu. Jangan uh, rekod senyap-senyap. Ha, tak elok. Tak tenang pun nanti kita. Kita nak bentang proposal, hati kita takut, risau. Kan? Sebab kita ada curi-curi rakam. Ha, kalau, kalau dia mengganggu proses pembentangan. Untuk melicinkan, minta. Okay? Masih hari kita sampai tu, dengan wakil dekat musyarat tu, kan? ataupun dengan pengurusi, boleh tak saya rekod sesi soal jawab hari ini? Ha, dia kena request. Saya tak boleh kata tak, saya tak boleh kata Uh, boleh. Ha, uh, ini berlaku sebab di majlis itu you kena request dengan pengerusi. Ha, uh, kan? ha, uh, bagi saya terpulang lah. Tapi dia kalau tanya saya ada klaus lah. Ha, uh, maksudnya penilai macam saya lah kan. Uh, kurang selesa untuk dirakam sebab kadang-kadang pelajar akan upload kan, dekat social media dan sebagainya dan share ke orang-orang. Sebab dekat dekat Viva tu dia ataupun uh, Proposal Defend tu majlis tertutup. Majlis tertutup, jadi ada perkara-perkara yang mengaibkan Sama ada mengaibkan pelajar, mengaibkan orang-orang ada dalam tu ha, Jadi kadang-kadang perkara yang mengaib tu, konsep dia uh, Tak bagus, dalam apa keadaan segi pun mengaib itu tidak bagus ha, Jadi sebab tu dia tertutup, kalau untuk simpanan sendiri Tak tahulah kalau tanya saya, kalau saya ada universiti saya sendiri Saya bagi student untuk uh, merakam, eh sorry Saya tak bagi student buat rakam, kita orang yang akan rakam dan bila kita orang rakam, so simpanan rakam tu akan diberi kepada pelajar dan dia ada borang dia kena sign. Di situ memang ada terma-terma tidak boleh upload dekat social media, tidak boleh berkongsi dengan orang lain, convert dalam bentuk tag dan sebagainya. Jika perkara itu berlaku, pelajar akan dikenakan tindakan. jadi macam itulah. Kalau bukan apalah, dia dia kena smart lah kat sini. kalau tanya saya, rakam tak perlu sebab kita akan rakam. Kalau you nak rakam ni boleh tapi isi borang ni. Nanti tapi itu itu bagi saya saya tak tak sure. Kita ada banyak universiti, kita ada banyak fakulti, banyak department. Mungkin proses-proses tu berbeza-beza ikut-ikut universiti. Ha, eh? Ada soalan lain? Ni banyak kita belum masuk lagi bab satu tau. Kita masih lagi mukadimah dekat pengenalan gambaran awal supaya supaya macam ibarat dah ibarat sekarang ni kita belum lagi viva dan proposal defend tapi kita akan bakal dah dapat tarikh dah dia dapat tarikh untuk pembentangan berboza, dapat tarikh pembentangan viva, apa yang kita kena buat. Okay. Okay. Format viva ni pun bergantung pada universiti kan. Eh? Kadang-kadang berbeza. So saya baca je lah eh? kan. Nanti kita akan bincang detail. Tajuk. Uh, ni dalam borang eh. Saya nak cerita ni bukan dalam tesis kita, dalam borang-borang penilai. Penilai-penilai. Eh? Dia ada so komen kita kat tajuk. Uh, komen dia fokus kajian dari sudut umum macam mana. So ada latar belakang, penyataan masalah dan gap kajian, objektif dan persoalan kajian, hipotesis kajian, kerangka kajian, kerangka konseptual, kepentingan kajian, skop limitasi, definisi operasi, uh, tu semua bab satu lah kan. Kemudian bab dua, teori dan model kajian, konstruk dan pemulih ubah, pembangunan hipotesis, lain-lain bab dua ataupun literature review. Okey. Kemudian sambung 15 reka bentuk kajian, populasi sampling dan unit analysis, ada respondents, ada lokasi kajian, pembangunan instrumen, tak kisahlah apa-apa instrumen ke soal sidik ke interview ke observation, argument syarat dalam menjalankan analisis, kenapa buat analisis ni, apa syarat-syarat dia, prosedur analisis kajian, lain-lain bab 3, dapatan kajian, lain-lain bab 4, perbincangan, implikasi kajian, lain-lain bab lima, organisasi kajian, rujukan, lampiran dan lain-lain. So ada 29 perkara, mungkin susunan yang berbeza, plus minus, mungkin universiti ada benda tambahan, ada universiti yang tak perlu. Ha, tapi format Viva tu ada pada borang. Borang itu dihantar bersama-sama dengan tesis kita kepada penilai. Okey, format perjalanan mesyuarat jawatankuasa Viva ni berubah-ubah mengikut universiti lah. jadi ada segmen satu, ahli mesyuarat mulakan mesyuarat. Segmen dua, sesi Viva Boss, pelajar dipanggil untuk bentang. Eh, dia proses macam ni tau. Kita masuk, you dah letakkan uh, slide uh, hard copy data major. Notebook pun dah buka eh, Kalau pakai pen drive, pen drive pun dah cucuk Slide dah buka dan sebagainya So kita terus duduk kat meja Pengurusi pun cakap Okay terima kasih pada semua Terima kasih kepada calon Sebab yang akan mulakan sesi ni adalah pengurusi Okay terima kasih diperkenalkan kita Siapa pelajar Siapa uh, panel-panel penilai, penilai hari ni Okay kemudian dia akan kata Mohon calon dan supervisor dia Ada dua proses Mohon calon dan supervisor keluar sebentar. Keluar sebentar ada sesi perbincangan sebelum you mulakan pembentangan. Sekejap je, 5 minit, 10 minit macam tu je. Eh, tak lama sangat. Kalau ada lama sangat tu sabar je lah. Eh, ada masa student saya ada dekat setengah jam. Ha, sabar je lah. Ha, saya tak tahulah apa yang kat dalam dia bincang. Tu type satu. Ada type yang kedua, pelajar je. Mohon pelajar keluar sebentar. Tapi supervisor ada kat dalam. Supervisor bersama-sama dengan penanda penilai. Jadi ada dua situasi. Ada kadang-kadang diminta pelajar dan penilai keluar sebentar. Okay. Ataupun supervisor kekal dalam cuma pelajar saja dia keluar. Okay. Alright. Kemudian kita akan panggil. Biasanya wakil wakil IPS akan panggil balik. Okay. Jom masuk balik. So bila masuk balik barulah selepas pengurusi kata okay pelajar calon boleh buat pembentangan. Barulah kita bentang. Ha, jadi kita ada dua masa tau kena keluar. Pagi mula-mula, kita keluar sekejap sebelum sesi pembentangan. Dan keputusan Viva nanti Atau pembentangan proposal lagi sekali diminta kita ke keluar. Ha, kan? Pelajar dipanggil untuk bentangkan disertasi. Sesi, sesi soal jawab bermula. Pelajar diminta menunggu di luar bila mesyuarat setelah assignment selesai. Lepas tu assignment 3, alim mesyuarat membuat kesimpulan keputusan. Ha, Semua empat pelajar dipanggil untuk baca keputusan. Lah. Ha, itu proses yang dua kali kita akan keluar. Okay? Uh, syarat latihan pengurusi ni tak apalah. Slide saya kongsikan. You boleh tengok-tengok in slide ni. Okay. Okay. Saya nak kongsikan nombor tujuh. Sebab bukanlah saya nak menyuarakan. Tapi sebenarnya pengurusi kena ambil tahu. Lah. Nombor tujuh tu, pengurusi bukanlah seorang pemeriksa. Eh, pengurusi bukan seorang pemeriksa dan tidak wajar bagi beliau menyoal pelajar sebagaimana seorang pemeriksa. Pengurusi bukan pemeriksa. Pemeriksa bukan pengurusi. Ah ha, tu kena tahu tas masing. Beliau boleh mengulang semula soalan peperiksaan dengan cara lain. Kalau tengok pengurusi tengok macam soalan penilaian tu, apa pengurusi nak kacau sikit. Okay. Okey, pelajar soalan penilaian tadi dia nak tanya soalan scan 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 scan. dia boleh bantu kalau dia tahu. Beliau boleh bertanya jika ada sebarang kemuskilan Tapi dia tidak boleh react Okey pelajar pengurusi. Okey pelajar buka muka surat nombor 10. Saya pun nampak dekat muka surat 10 tu, dekat peringatan nombor 2 tu you tak patut tulis macam ni, boleh macam tu. Pengurusi tak boleh. Pengurusi tak boleh. Ha uh, kan? Uh, tapi kalau pengurusi nak mencelah juga. Mencelah kan? Uh, benda yang positif okeylah. lah. Uh, contoh okey uh, sedikit uh, saya nak Tambah kalau diizinkan oleh uh, Penilai penilai semua Dan juga supervisor dan audien Di sini, uh, kebetulan saya Nampak pada muka surat tujuh Itu, saya rasa uh, Mungkin pelajar Tertinggal citation ha, Nanti pelajar bolehlah nak tambah Citation ha, Jadi kalau nak cakap juga Saya terus terang, saya tak akan cakap lah, saya tugas hari ni Saya diamanahkan jadi pengurusi Saya nak buat pengurusi saya nak pastikan emosi pelajar okey. Saya akan pastikan pelajar ini calon ni okey supaya calon ni rasa keadaan selesa untuk menjawab soalan, soalan. Saya akan pastikan semua penilai keadaan yang selesa. Tak ada rasa takut-takut nak tanya soalan ataupun rasa tak selesa saya. Tanyalah apa keadaan pun. Tapi kalau saya tengok macam pelajar dah lama sangat, saya akan sebut kalau calon nak minum air, boleh minum air. Kalau calon nak pergi tandas, sila pergi tandas. Saya akan pasti, saya akan jaga benda itu. Saya akan kontrol masa. Saya akan tengok macam mana. Kalau ada soalan-soalan yang terlalu selalu menyentuh hal-hal peribadi, saya akan sekat soalan itu. Ha, itu tugas pengurusi. Ha, jadi, saya tak payah ambil tahu pun nak ha, tesis tu sebab kita dah ada tiga orang penilai. Ikutlah. Eh. Tapi ada setengah pengurusi pun nak tanya soalan. Ha, kalau tanya saya, itu walaupun dia pengurusi, kalau tanya saya nak menjaga adab dalam tu, kalau nak tanya pun di hujung-hujung, Kena minta izin kepada penilaian. Boleh tak saya nak tambah satu daripada tesisnya kalau dibenarkan oleh penilai 1, 2, 3 dan soalan saya ini lebih kepada penambahbaikan dari sudut positif. Ha, jangan tanya soalan. Saya rasa analisis ini salah. Ha, itu dah dah bagi saya tu dah you dah beri react ha, ini kalau, oh apa dia boleh ditambah ni sikit kot ha, jadi okey tapi kalau saya lah kalau saya boring sangat jadi pengerusi sedikit sebanyak ada ada rasa macam lebih kepada itulah masalah jadi pengurusi kita akan bias kat pelajar ha, jadi kita akan bias kat pelajar kita ada bias kat penilaian dan sebagainya jadi elok jadi pengurusi ni duduk diam je ha, kan Alright, ini nanti you all boleh baca je. Ha, sedikit, just beritahu tiba-tiba nanti pengurusi tanya soalan, jangan pula you kata, eh pengurusi tak boleh tanya soalan. Ha, jangan cakap macam tu. Ha, jadi you you kena tahulah, walaupun pengurusi sepatutnya tak boleh tanya soalan, tapi kalau pengurusi tanya soalan, kita boleh respon lah. Ha, kan? Okay kan? Okey, ini peranan-peranan lah kan. Okey, kita dah masuk bab satu iaitu pengenalan. Kita nak tengok soalan-soalan yang berkaitan dengan pengenalan. Okey, so dekat bahagian chatting tak ada soalan. Uh, ada ada apa-apa nak tambah soalan? Untuk, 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 untuk tadi, sesi awal tadi, sesi orang kata sebelum, sebelum kita nak start ditanya soalan. Ha, maksudnya, sekarang ni kita nak masuk. Okey, kita dah habis bentang. Okey, penilai satu, penilai dua, penilai tiga akan tanya kita punya latar belakang. Sebelum ni nak tanya latar belakang ni ada soalan nak tanya? Tak ada eh? Tak ada saya teruskan. Okey, tajuk sebelum tu eh. Ada lupa pula nak cerita. Kita ada tajuk, kita ada abstrak. Ini benda-benda dalam tesis kita lah. Eh. Sebab kita bentang dari awal lah termasuk dengan tajuk. Jadi, bila saya sebut pengenalan ni, buku surat depan daripada tajuk, outline, abstrak, semualah. Dan sebab ni yang perkara pertama. Okey, delete kajian faktor diganti dengan pengaruh. Ha, nampak? Kadang-kadang kat sini kita punya tajuk, penilai berhak untuk bagi cadangan. Ha, dia delete Uh, ha, delete kajian kajian faktor. akan ha, kan tajuk kita mulakan kajian faktor diminta kita delete. Dia letak subah so, pengaruh antara. Ha, itu possible lah. Ha, jadi kita kalau diminta untuk begitu kita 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 setuju lah. Ha, terima kasih atas cadangan profesor. Nanti saya akan ubah. Saya akan bincang dengan supervisor. Kadang-kadang perkara ini kadang-kadang penilaian yang baik dia akan cakap macam ni. Saya mencadangkan naik. Eh, Ha, nanti bincang balik dengan supervisor. Uh, saya rasa kajian faktor ni kurang sesuai, boleh ubah dengan pengaruh antara. Bila dia dah cakap elok bincanglah dengan supervisor, tukarkan kajian faktor pada pengaruh uh, kepada digantikan dengan pengaruh antara. Janganlah kita nak lawan. Kita kata okey terima kasih prof atas cadangan, nanti saya akan berbincang uh, dengan supervisor untuk finalize tajuk ini. Ha, dah dahlah. Ha, dia tanya dia bagi cadangan yang baik, kita pun respon dengan yang baik. Tajuk adalah baik boleh dicadangkan dengan menambah perkataan kajian kes jika boleh dipertimbangkan. Kita ni penilai ni pun kadang-kadang ada rasa macam ish oh, macam terover pula nak bagi cadangan sampai kita bracket tulis jika boleh dipertimbangkan. Okey, saya agak secara jujur eh semua komen yang saya share dalam slide hari ni dan besok ni adalah komen yang sebenar. Tapi kita tak tahu daripada tesis mana, tesis student mana, supervisor mana dan daripada penilaian siapa kita tak tahu. Sebab tu ada beberapa perkara yang kadang, -kadang saya tutup sikit. Ada perkara-perkara yang bagi in general setakat ni lah. Ni semua saya tunjuk bulat-bulat. Ha, tunjuk bulat-bulat lah. Tak adalah saya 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 ubah. Saya tak ubah pun. Yang saya tutup ada sebab nak tutupkan kerahsiaan tu. Eh? Alright. Uh, the context of study must be clear state. Uh, the context of study must be, kena jelas. Sesuai untuk mixed mode Mixed mode ni contoh je biasanya orang akan cerita mixed mode ni biasanya master. Ha, jadi nombor empat tu untuk pelajar master lah. So pelajar master ada tiga kan. Ada yang gunakan thesis ada yang akan hasilkan tesis atau dissertation. Yang kedua adalah dia akan buat uh, sama juga tesis dengan dissertation tapi dia nama dia mixed mode. So sebelum dia join untuk buat tesis, dia kena buat paper dulu. Sorry, dia kena attend subjek, kena lulus subjek dulu. Ha, kena pergi kelas dulu. Satu lagi, project paper. Project paper basically uh, almost 90% ni adalah subject. So, another 10% or 50% or 20% adalah dia punya project, final year project. So, untuk master dia ada final year, dia, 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 dia panggil project, tak panggil final year project, sorry. Dia panggil project. Kita ada dissertation dan dissertation. Okay. Uh, thesis ataupun dissertation. Okay. Namun terlalu banyak kajian yang telah dilaksanakan mengenai tajuk yang sama. Itu concernnya lah. Saya kat sini pun saya banyak menghadapi bila student master ni kadang-kadang dia buat tajuk macam mana. Bukan kata tajuk tu uh, tak okey. Dalam jabatan yang sama, dalam fakulti yang sama pun topik ni dah banyak nak buat. Kalau saya supervisor, eh junior kau pun dah buat tajuk ni. Nak buat lagi buat apa? Okay, itu kadang-kadang persoalkan jugalah kan yang tidak sama dalam tajuk ini cadangan ini hanyalah lokasi kajian hanya tukar pada lokasi tempat kajian bagi saya kat sini tengok konteks ni kalau saya boleh timbang macam mana tak you buat satu kajian mixed mode okey you ambil satu kajian terbaru 2022 dekat mana dekat UK so topik itu di Malaysia masih di peringkat awal untuk dilaksanakan jadi you ambil tajuk di UK tu study pula dekat Malaysia. You orang pertama study topik tu di Malaysia. Bagi saya tak ada masalah. Walaupun beza dia cuma beza tempat iaitu di sana di UK dekat Malaysia. Tapi kalau topik itu dah banyak dekat Malaysia. Ha, katalah saya belajar dekat UPSI. Dekat UPSI pun dah ada 3 4 orang buat tajuk ni. You nak buat tajuk ni lagi. Biasa saya memang orang akan question bahawa kat mana you punya contribution. Ha, kajian dah buat, tak ada orang buat lagi. Ada sengat ada student saya. Tak ada orang pernah buat lagi. Saya nak buat kajian di Kelang, Kelang Selangor kan. Tak ada orang buat. Ada orang buat tak sebelum? Ada orang buat sebelum ni. Orang, orang buat di Shah Alam. Okay. Saya mula nak marah pun tak boleh. Cuma mungkin dia, dia faham lagi. Ya, ada orang buat. Ada orang buat di Shah Alam. Tapi tak ada orang buat di Kelang. Literature review pun saya tak jumpa orang buat kat Kelang. Ha, jadi, oi, lain macam dia pemahaman tesis dia. Dia kalau kata dia nak buat research kat Kelang, dia kena cari satu artikel jurnal orang buat di Kelang. Ha, jadi mana nak ada sebab you nak buat kat Kelang tu mungkin atas tiket apa dan bagi saya. Saya selaku orang yang buat research, saya tak ada masalah orang buat Syalam, dan orang buat kat Syalam, buat kat Kelang. Jadi kenapa nak buat di Kelang? Apa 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 sebab di Kelang? Sistem pendidikan sama. Sama buat apa nak kena buat? Lain ada dua benda yang ber, berbeza. Ha, kan? Okay. Saya nak buat kajian di Singapura. Kenapa nak buat kajian kat Singapura? Kat Johor dah buat dah. Kenapa? Eh Johor-Singapura sebelah-sebelah apa? Kenapa nak kena buat lagi kat Singapura? Johor dah buat. Ha, tapi ada asas berbeza. Negara mungkin cara dia uh, demokratik ataupun amalan kerajaan dia berbeza. Uh, sistem pendidikan dia berbeza. Ha, kalau tanya saya itu tidak mengapa. Ha, tapi kalau katakan hampir sama kalau nak buat kajian semula Walaupun mixed mood master tapi orang akan nak cari juga kita punya sedikit ada nilai originality tu. Tajuk dicadangkan supaya lebih spesifik kaitkan dengan teori dan matlamat kajian. Okey, kalau tanya saya dia minta tajuk yang spesifik kaitkan dengan teori ni. Okey, jangan jangan macam eh kena letak nama teori ke dalam tajuk. Tak. Masuk sini teori itu ada satu keywords yang mencerminkan teori lah. Bila you nak pakai teori X, katalah teori X. X tu ada dalam tajuk supaya kata tengok tajuk tengok teori relate ah ha, macam tu maksud dia okey saya ulang balik komen dalam ni bukanlah komen saya komen cadangan yang diberi oleh penilai-penilai di luar sana kebanyakan dia adalah yang mana saya jadi penilai juga jadi kita orang ada dapat report dan file tu dan jadi kalau rakan-rakan penilai yang lain saya ambil juga soalan itu masuk ke dalam ni. Dan soalan saya sendiri, saya komen orang dan soalan itu pun saya masuk dalam ni. Ha, kan? Jadi orang kata adakah slide ni datang daripada 100% daripada saya punya uh, komen? Tidak. And, kalau tidak, kalau saya punya komen tak best. Uh, komen daripada satu perspektif tak best. Sebab tu kita kena banyakkan Pers perspektif. Berapa banyak saya boleh kata menghampiri 100 report? ah ha, daripada 100 report yang proposal defend masih viva tu saya compresskan benda tu jadi macam slide ha kan? saya tak kira sangat sebenarnya plus minus dalam 100 lah ha, kan Okay the title is clear and suitable for field study however the content of the proposal should be reflect the research title of course lah kadang janganlah nampak terlalu terlalu gelap terlalu gelap maksudnya terlalu samar kan ha, tengok content tengok tajuk macam tak match ha kan Tajuk perlu dipindah dan ditambah baik di hadapan tajuk perkataan hubungan perlu ada menggambarkan objektif utama dan metodologi kajian. Jadi kadang setengah buat tajuk kan. Ha, kan. Jadi you punya objektif nak tengok hubungan. Jadi tajuk seeloknya mulakan dengan perkataan hubungan. Tajuk tidak selaras dengan penyataan masalah dan objektif kajian. Jadi bila orang baca penyataan masalah, dia faham apa penyataan masalah kita. So dia tengok objektif, dia tahu main objektif tapi tengok tajuk macam tak kena at least at least yang paling ketara sekali main objek main objektif objektif utama kan eh, perlu selari dengan title And ha, kan eh? unclear to show relationship between variable investigate tajuk adalah sesuai tetapi boleh tambah baik dengan menerangkan hubungan kajian okey tajuk perlu bersesuaian dengan objektif kajian kajian kesan nak tengok kajian kesan ke nak tengok hubungan ke nak tengok peranan Uh, ubah-pemulih ubah tertentu ke? Ha, okay. Please consider to incorporate the variable into the title, okey. Kadang-kadang ada pemboleh ubah utama tu perlu ada dalam kita punya tajuk. Ha, tajuk perlu dimurnikan semula kerana kurang jelas pemboleh ubah yang digunakan. Dicadangkan supaya tajuk diubah supaya lebih fokus pada elemen yang dikaji, tajuk sesuai untuk tahap sajana. Bagi peringkat PhD tajuk perlu lebih terbuka, tidak sekadar mengukur hubungan. Ha, ini 15 ni uh, mungkin kalau macam saya kontradik lah. Saya tak ada masalah calon PhD nak jadi pasal mengukur hubungan pun sampai tahap makam PhD. Saya tak ada masalah. Tapi of course di luar sana, uh, kan? di luar sana masih masih lagi. Saya saya anggap simple je. Mungkin kematangan itu membezakan. Saya ambil contoh diri saya lah. Ketika tu saya buat research grant baru uh, iyalah ada master ada PhD dan research grant tak sampai dalam 5 atau 6 tak sampai 5, 5 research grant. Jadi kalau compare sekarang saya almost kali dah dekat 70 research grant. Saya tak boleh saya tak boleh terima komen 15 bagi saya bila saya dah banyak buat research grant penyelidik, kita dah tengok nusi nusi Oxford, Harvard, nusi nusi yang bagus kat luar sana dan sebagainya. Dan bila saya kata bahawa hubungan tak sampai level PhD bagi saya, saya saya tak boleh cakap macam tu sebab saya dah jumpa dah orang ramai je orang kat luar negara universiti yang top universiti top 10 top 5 universiti pun boleh je PhD buat hubungan tetapi hubungan yang macam mana hubungan merujuk pada topik baharu bukan topik dah almost saturated Ha, tu. Je. Sama dengan student saya Saya kata dengan dia tak payah susah, -susah. Korang ni dapat scholar kan buat tajuk ni buat multiple regression sudah dengan saya. Ah ha, tapi topik baru. Ha, saya tengok topik topik ni tak nak. Ha, topik macam ni tak payah buat PhD lah. Ya. Ha, kan? Dah banyak dah orang buat. Student degree pun buat tajuk ni tak nak. Ha, jadi biar topik tu nampakkan kematangan. Analisis. Ah ha, kan, carilah yang yang mudah. Metodologi pun tak payah kompleks sangat. Supaya cukup dalam tempoh 3 tahun. Ini contoh 3 tahun lah Okay, tajuk perlu diperincikan untuk menggunakan perkaitan antara pemulih ubah bebas dan pemulih ubah bersandar. Jadi bila orang tengok tajuk, lagi-lagi untuk tesis korang kuanti mesti akan nampak dia punya IV dan DV. Tajuk jelas namun masih boleh tambah baik dengan objektif dan juga maksudnya objektif utama kita ataupun persoalan kajian utama kita dapat ada satu keyword mencerminkan di title. Uh, title of proposal is clear for variable discuss but target population is questionable. Mungkin kita nak letak lah. Contohnya kita nak buat kajian di kalangan guru kan. Jadi perkataan guru tak ada dalam title. anda tengok hubungan antara A dan B di kalangan guru. Jadi aspek guru tu tak disebut dalam title. Mungkin ada juga penilaian yang mengatakan target population pun perlu ada dalam title. Tajuk mempunyai unsur uh, sebelum tu, nombor 18. Women Entrepreneur Association or Member of Women Entrepreneur Association. Nombor 18 ni saya ingat ni komen orang kepada student saya. So student saya ni buat satu kajian women entrepreneur di Malaysia dan Indonesia. Dekat Malaysia, kita tak ada masalah. Kita ada directory yang menyenaraikan bilangan women entrepreneur di Malaysia. Tetapi di Indonesia, dia tidak ada centralized macam tu. And Jakarta ke Jogja dan sebagainya, and Bandung dan sebagainya So dia tidak ada satu yang macam, okay Indonesia directory Berapa jumlah woman entrepreneur, tak ada Jadi kalau di satu daerah tu pun dia tidak ada satu macam uh, Satu negeri dah senang cerita kan uh, satu, satu negeri tu tidak ada uh, satu uh, directory Berapa jumlah bilangan woman entrepreneur di Jakarta, tak ada jadi tapi di Indonesia dia banyak association. Ha, dia kata Jakarta Women Entrepreneur Association contoh kan. Jadi dapat directory kat situ. Jadi bila penilai tengok dekat bahagian dia dekat tajuk ni bila dia dah baca semua tesis dia rasa tajuk ni kena sebut di kalangan Women Entrepreneur Association. Ha, jadi tak adalah kita letak perkataan association dekat title tapi pelajar kena bagi justifikasi kenapa dia hanya letak perkataan Women Entrepreneur, kenapa dia letak Women Entrepreneur Association. Ha, kan? Tajuk punya ini unsur novelty namun perlu dimudikan lagi Supaya lebih jelas menepati kajian yang dijalankan Tajuk perlu dimudikan kepada pengaruh amalan pembelajaran profesional Terhadap kepimpinan guru Ini bagi saya, saya ambil umum Sebab topik ni saturated Jadi orang tak boleh agak siapa punya okay, Tajuk perlu dimudikan kepada pengaruh Mungkin dia letak perkataan hubungan tadi Letak pengaruh amalan pembelajaran profesional Terhadap kepimpinan guru Jadi dengan menetapkan perkataan pengaruh tahu method apa yang dia akan guna dengan letak ada amalan pembelajaran profesional dan kebenaran guru kita tahu mana satu IV mana satu DB. jadi itulah mungkin pandangan penilai nak nampakkan tajuk yang jelas. Tajuk kajian kurang jelas perlu menambah penampakkan pendekatan kajian sebaiknya nyatakan skop perlu nyatakan ah. dicadangkan amalan cadangkan pengaruh amalan pembelajaran profesional terhadap kebenaran guru. Skop ni. Tak ada bunyi ni ada suara. Okey, tajuk kajian kurang jelas dan perlu menampak ni sama tadi. Tajuk tidak selari dengan method yang digunakan. Tajuk proposal adalah sesuai kecuali bahagian yang terakhir di mana isi kandungan dalam kertas kerja tidak menerangkan dengan terperinci dengan model yang digunakan. Okey, tajuk kurang sesuai lebih kepada readiness factors. Is it an impact or relationship? Nak pakai impact ke atau relationship? Make it clear, kan? Eh? Okey tajuk saya baca laju sikit eh ya, sebab ni masih dekat tajuk. Tajuk jelas nombor penyelidikan tidak berkaitan. Tajuk kajian tidak menggambarkan objektif kajian. Tajuk perlu diperbaiki sebab kajian lebih fokus untuk melihat hubungan kata aspek penilaian kaedah penafsiran. Tajuk tidak sesuai sebab tidak menunjukkan hubungan aspek. Tajuk kajian tidak mencapai tahap pengajian peringkat PhD. Ah ni yang seram ni 30 ni. Tajuk samar, tak perlu uh, perlu perbetulkan tajuk sikit. Tajuk adalah luas, perlu uh, dan perlu selari. Uh, tajuk tidak jelas menggambarkan perkara sebenar yang dikaji rasional kajian perlu nyatakan dari segi teori praktikal justifikasi kajian kepimpinan transformasi terpilih perlu diperbaiki supaya lebih menggambarkan skop kajian perlu ditukarkan sedikit kepada bidang ekonomi ubah pelaksanaan kepentingan kajian di semula tajuk diberikan menggambarkan kajian yang bakal dijalankan namun dia agak panjang jadi kena pendekkanlah okey perlu diubah suai menunggu objektif kecuali jika membuat pembetulan terhadap objektif-objektif sama ada nak ubah tajuk ikut objektif atau you memang plan nak tukar objektif. Ha, tu keras komen dia. Ketiadaan rasional, kepentingan kajian dalam bab satu, tajuk kajian masih boleh dimantakkan lagi. Sebangat ilmu atau kepentingan kajian ini boleh dimantakkan lagi dengan garis panduan. Ada setengah-setengah tu komen dia, saya ambil kan uh, dekat report, kadang-kadang macam tak kena. Oh, so komen kat tajuk tapi dia bagi bahasa tersirat. Ha, kan? Tidak mencukupi dari segi teori praktikal, tajuk tidak sesuai dengan kajian dicadangkan, tajuk tidak sesuai sebab menunjukkan hubungan aspek yang dikaji, tajuk kajian tidak mencapai tahap peringkat kajian PhD, sama cerita tadi nombor 30, tidak sesuai dengan kajian kerana tidak selaras dengan objektif kajian, calon perlu menyusun tajuk mengikut format piramid terbalik. So buat tajuk kan, kalau tajuk kita ada tiga line kan, make sure tajuk kata atas paling panjang, baris kedua pendek sikit, yang ketiga pendek. Jadi biar tajuk tu jadi macam piramid terbalik. Okay. Okey, kita nak pergi pada fokus kajian, lepas pada tajuk kita pergi pada fokus kajian. Okey. Uh, fokus kajian adalah baik, uh, tetapi perlu ringkaskan dan fokus kepada objektif utama kajian. Jadi, apa-apa pun dalam tesis ni okey, tapi beri keutamaan kepada objektif utama. Uh, the focus of research is unclear must be explained clearly and written consistently. The aims of study is to investigate a practice or procedure or ETC. Uh, so kita nak kena jelas lah supaya apa yang kita nak buat ni dan kena konsisten lah. You ni nak tengok practice ke, nak tengok procedure. kan? Fokus penyelidikan disampaikan secara jelas dan memuaskan namun adalah lebih baik memasukkan contoh-contoh bagi menunjukkan gap dalam topik kajian. Ini komen-komen fokus kajian umum lagi. Eh? umum lagi So ada yang kata kita punya kena konsisten Kena masukkan research gap Apa-apa penulisan kita difokus, difokuskan kepada objektif utama kajian eh, Supaya kita tak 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 kalih ke tempat lain Fokus penyelidikan perlu disokong dengan sumber yang terkini Perlu difokuskan supaya menjurus kepada populasi kajian Tidak menyatakan dengan jelas sistem atau produk yang ingin difokuskan Temubual dan penguraian perlu lebih jelas Perlu jelaskan apa motif yang dipilih Lack of coherence in writing please clear of case study process based on this study more focus on quantitative approach. Ha, jadi kadang-kadang dekat penjelasan dekat bahagian metodologi tu tidak dapat di, dibezakan. Apa beza tentang proses untuk buat kajian case dengan focus on the quantitative kan eh, pendekatan kuantitatif. Okey penyelidik adalah pendidikan adalah baik dalam konteks kajian kualitatif boleh tambah baik dengan menerangkan dan menjelaskan aspek kajian lepas berkaitan topik A terutama dalam kualitatif. Jadi kena berbincangkan dalam konteks penyelidikan lah maksudnya. Bagaimana kajian-kajian kualitatif membincangkan perkara A contohnya. Recheck for qualitative study, E is compulsory to put research framework atau theoretical. Adakah penting bagi seorang researcher kualitatif tu ada kerangka teori dan kerangka kajian? Bagi saya depends Tapi kebiasaannya tak perlu ha, Kalau perlu pun Dia cuma apa Keluarkan satu kerangka Based pada uh, Literature review summary Ataupun based pada literature review Secara umumnya Penulisan proposal adalah baik Mengikut spesifikasi penulisan tesis Walaupun bagaimanapun Pada bagian pengenalan bab satu Calon perlu beri penerangan selari Dengan subtension yang ditulis Kadang-kadang ha, uh, Kematangan bab satu tu Kadang-kadang uh, Kita tunjulkan tidak matang Lagi-lagi bila kita buat bab satu tu, masa semester satu. Ha, jadi bila dah siap semua, katalah semester lima dah siap semua tesis, kita terus submit. Padahal bila siap tesis, bahagian yang pertama yang you kena buat adalah tambah baik di bab satu. Ha, jadi masa kita buat bab satu tu, research tak buat lagi, tak collect lagi, tak analyze lagi. Jadi bila kita dah settle semua, mohon pindah dan tambah baik di bahagian bab satu. Okay soalan umum apa yang membuat anda tertarik dan menarik perhatian dalam memilih topik ini sebagai penyelidikan. Okay kita bagi soalan umum. Kita bagi tajuk, fokus kajian, soalan umum. Okay, biasa kalau ada soalan boleh terus uh, tanya soalan ni eh, supaya saya boleh respon di bahagian chat. Okay Apa yang membuat anda tertarik atau menarik perhatian dalam memilih uh, memiliki topik ini sebagai penyelidikan? Boleh anda ceritakan secara umum berkaitan thesis ini? Apakah aslian tesis ini yang boleh dibuktikan? Ini masih lagi soalan awal lah. Soalan general atau soalan umum. Okey. Apa rahsia dan perkara utama rutin membuatkan anda berjaya menyiapkan tesis ini? Mengapa anda menggunakan teori, model kritikan dan pandangan industri dalam proses penyelidikan dan penulisan tesis ini? Apakah masalah utama yang anda hadapi dalam menyiapkan tesis ini? Jadi kalau tanya saya pun seronok juga kan. Jadi Okay, sebelum kita akan mulakan tesis, kalau tengok background you ni adalah orang yang industri dan saya yakin you buat PhD ni part time. Tapi you boleh submit tesis dalam masa 3 tahun. And boleh tak anda kongsikan apa apa uh, tips yang membuatkan anda konsisten dan boleh berjaya menyiapkan tesis ini. Ha, jadi soalan itu tak, saya memang saya suka juga tanya soalan ni. Kita panggil opening question kan. Jadi biarlah soalan-soalan tu dalam bentuk yang lain soalan berbentuk umum untuk kita nak tahu macam mana jenis dia menyiapkan PhD tu kadang-kadang tips yang dia bagi tu boleh kita kongsikan kepada student kita pula kan apa masalah kajian yang anda, apa masalah kajian dalam penyelidikan ini kenapa ia sangat penting untuk diselesaikan apakah yang menyebabkan anda bermotivasi untuk merungkai dan mencari solusi dalam penyelidikan ini apakah sumbangan terhasil dalam bidang anda apa proses penyelidikan anda boleh anda jelaskan langkah atau proses yang digunakan dalam penyelidikan ini apa kekuatan utama tesis ini, apa kelemahan yang dapat dikenal pasti dalam tesis ini, bagaimana kelemahan ini dapat ditangani. Apakah kaedah metodologi penyelidikan digunakan kerana anda memilih kaedah ini? Bagaimana anda menilai proses penyelidikan dan kualiti tesis ini? Bagaimana anda menghadapi dan menyelesaikan apabila berlaku sebarang perubahan? dalam menyiapkan tesis ini, apakah perkembangan paling terkini dan terbaru yang anda dapat hasilkan dalam penyelidikan ini? Bagaimana anda berhasrat untuk mengembangkan penemuan ini? And next step, biasanya soalan ini menunjukkan daripada tesis ini apa yang dapat hasilkan? Penulisan artikel ke, dapat award ke, dapat pergi proceeding ke dan sebagainya. Okey, pada bahagian manakah yang anda tulis telah berjaya diterbitkan jurnal? Okey, pada bahagian mana yang anda potensi untuk bagaimana lagi lebih ada potensi untuk diterbitkan. Selain daripada penerbitan, apa lagi kejayaan dihasilkan dalam penyelidikan ini? Contohnya adalah tadi dengan inovasi dapat award ke, dan apa, 3 minutes punya, punya pembentangan ke. Apa sebenarnya yang anda betul-betul belajar terkesan daripada PhD ni? Apa perubahan yang berlaku pada diri anda? Kalau tanya saya, antara benda yang yang saya belajar adalah membalance kan kalau di industri perkara pertama yang saya rasa saya akan sebut kalau orang tanya saya kalau saya kerja ke industri adalah skill decision making skill jadi keadaan pembuatan keputusan sama ada cepat efficient accurate so itu proses yang saya nak develop kalau saya kerja dekat industri tapi kalau untuk PhD ni dia lebih lebih kepada proses tu sebenarnya dia lebih detail dulu kalau saya kerja ke industri proses kadang-kadang dah ada and kita just follow the SOP dengan WIP tapi untuk PhD ni kita mematangkan kita yang buat research design tu and kita yang buat design, kita yang kumpul data, kita dah analisis data, kita lah yang buat semua. Jadi kadang-kadang perkara-perkara itu melibatkan satu proses yang yang besar and dan dia mesti align antara satu bahagian ke satu bahagian. Apa sebenarnya yang anda betul-betul belajar terkesan sepanjang PhD ini? Dan apa yang perubahan yang berlaku pada diri anda? Jadi kalau tanya saya tadilah bila saya buat PhD Dari segi proses kematangan saya dalam proses pembuatan tulisan, PhD ini lebih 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 tajam dekat bahagian proses tulah. Apa perkara yang anda seronok dalam menjalankan pendidikan ini? Apakah yang anda bangga dengan penghasilan tesis ini? Jika anda dapat undur waktu atau mulakan balik pendidikan ini, adakah anda akan lakukan dengan cara berbeza atau bagaimana? Okey, kita dah masuk bab satu. Okey ke semua? Boleh ke nak tanya apa persoalan sebelum saya masuk dekat bab satu ni? Eh, kita dah selesai kan bahagian-bahagian awal tadi. Lebih kurang sejam lebih kita cover bahagian uh, sejam lebih sikit eh. Kita dapat cover bagian bahagian awal ni sebelum kita dah masuk. Sekarang ni nak masuk bab demi bab eh. Okey, apa soalan-soalan yang akan ditanya di bahagian latar belakang? Apa soalan-soalan yang akan ditanya dekat problem statement? Ha, uh, Okey. Okey semua yang kita teruskan eh. Uh, fokus dinyatakan dengan baik tetapi boleh diperbaiki lagi khususnya latar belakang kajian. Okey itu soalan pertama tu. Okey, ensure and flow of idea, continuity and coherence between paragraph. ini komen secara general tapi khususkan di bahagian latar belakang you ada idea. Tapi idea tu tak tersusun Okey, continuity antara satu idea dengan idea lain, kesinambungan. Maksudnya daripada satu idea dengan idea kedua tu mesti ada kesinambungan. Okey, continuity aspek tu kena jaga. Kemudian coherent antara between paragraph, kesesuaian antara untuk disusun antara perenggan pertama, perenggan kedua dan seterusnya. Jadi bahagian itu sangat penting. Jadi bila orang baca kita punya latar belakang, jadi macam centak kena perenggan pertama dengan perenggan kedua ni, macam tak berlaku kesinambungan continuity itu jadi perbaiki teknik penulisan di bahagian latar belakang supaya orang akan nampak idea apa yang nak buat walaupun bahasa saya saya lebih pada isu kan supaya nampak penceritaan isu tu lebih jelas okey latar belakang kajian adalah terlalu panjang tapi saya nak declare kat sini juga walaupun dia panjang dia mesti lebih panjang daripada penyataan masalah kalau latar belakang tiga muka surat penyataan masalah satu muka surat pun cukup Uh, dia tak boleh uh, latar belakang kajian uh, satu muka surat, problem statement dua muka surat. Jadi maksudnya masalah lagi banyak daripada isu. Uh, ada yang tak kena. Biar isu lagi banyak daripada pernyataan masalah. Masuk kat sini komen nombor tiga kita ambil positif. Mungkin terlalu panjang. Jadi kita kena cut lah mana-mana tak sesuai. Mungkin kita lebih sesuai duduk dekat bahagian literature review. Latar belakang yang terlalu panjang, ringkaskan agar dapat mencerminkan perkembangan bidang yang ingin dikaji. Tengok, dah dua orang dah kata. Latar belakang tak boleh terlalu panjang. Sebab apa? Dia masih duduk dekat bab satu Semua yang duduk dalam bab satu tak boleh terlalu panjang Dia dalam konteks jelas Dia okay. Disebabkan latar belakang yang mencukupi pelbagai isu saja Tidak dapat dilihat dengan jelas apakah masalahnya ni kaji Okey, hanya menyebut pelbagai isu Namun isu itu tidak terkait atau align dengan penyataan masalah itu dikatakan isu yang tidak relevan. Isu yang relevan, bila kita nanti, okay, dia tak adalah dapat dijawab. Masa bila kita dapat komen latar belakang, masa bila kita dapat bina penyataan masalah. Dan confirm penyataan masalah, kita nak buat benda itu. Jadi bila dah confirm penyataan masalah, dan kita recheck balik kita punya latar belakang, adalah kelemahan-kelemahan latar belakang, memang betul latar belakang berkaitkan banyak isu, tapi kalau kita tengok, latar belakang itu tidak align dengan kita punya penyataan masalah. Okey? Kajian-kajian lepas yang perlu diperbaiki Mungkin dari segi citation yang terkini Mungkin author-authors yang lebih prominent authors Authors yang lebih lebih tahu tentang perkara ini Perlu kita cite contohnya Apa isu utama yang didebatkan dalam bidang penyelidikan ini? Ha. Apakah penyelidikan lain yang hampir dengan penyelidikan ini? Jadi di proses-proses yang uh, Dalam latar belakang, okay, cub Boleh tak saya nak tanya Dalam topik yang awak nak buat ni ada tak kajian-kajian yang hampir sama dengan you nak buat ni? Ha jadi dia pun mesti ada reason kenapa dia nak buat topik tu. Ha apa bezanya topik yang you nak buat dengan topik yang dah ada sebelum ni? Ha kan. Apakah bahagian terpenting yang menyumbang dalam pembangunan penyelidikan ini? Ha kan. Jadi kalau ikutkan saya soalan ni pun dah bercampur dah kan. Memang dalam report soalan ni duduk dekat latar belakang tapi ada bagi-bagi tertentu lebih sesuai duduk dekat bahagian focus area ataupun di bahagian awal tadi. Ya. Kan? Okey, kita pergi penyataan masalah. Ha, dia seronok sebenarnya latar belakang penyataan masalah ni dia memang saya akui penyataan masalah banyak komen dia lah. penyataan masalah objektif banyak komen dia. Komen bukan apa nak make sure kan kind of thesis kita ni adalah align. Problem statement should be support the argument with recent literature data dari report. Maksud dia nombor satu ni kena tengok universiti ada setengah universiti abaikan nombor satu ni. Kenapa? Ada setengah universiti tak nak ada citation dekat penyataan masalah. Okay. Tapi ada banyak juga Universiti yang Terima kita punya uh, Penyataan masalah Maksudnya penyataan masalah Perlu ada support Ada cite citation uh, Human-based the recent literature uh, Data ataupun report Problem statement should be discussed The main problem by organization uh, Tu nak tahu Main problems Nampak ke You kata you nak buat model Apa masalah Tak cerita pun masalah model Industri boleh hidup je Tanpa model Apa masalah Sehingga you perlu Bangunkan model Dalam kes ni Ah ha, tu maksud dia. Sila kemukakan jurang penyelidikan yang lebih mantap agar menjurus kepada keperluan kajian ini dilaksanakan dalam konteks baru maupun penemuan ilmu baru dalam penyelidik penyelidikan dalam contoh kat sini penyelidikan pendidikan okey so research gap tu sangat penting penyataan masalah memerlukan isu-isu yang terkini okey kita nak faham dulu maksud. Kita tahu isu-isu yang relevan tadi duduk dekat latar belakang. Jadi latar belakang isu-isu yang ada dekat latar belakang tadi menjadi punca ataupun perlu harus selari align dengan penyataan masalah. Ha, jadi sebab tu penyataan masalah memerlukan isu-isu terkini tapi isu-isu terkini itu ditulis di bahagian latar belakang. Penyataan masalah kurang mantap dari segi ayat tergantung. Ha, jadi, itu tak berapa tu. Kena memang kena padukan balik ayat tu dan tidak ada ayat tergantung. Penyataan masalah telah diolah dengan baik di mana pelajar telah membuat pendahuluan hasil dari pembentangan dahulu namun sedikit pembetulan diperlukan untuk menjadikan dia lebih jelas lagi. Penyataan masalah tidak fokus pada objektif. Ha, tak berlaku alignment tu antara penyataan masalah dan objektif. Penyataan masalah tidak jelas dan perlu diperbaiki. Okey, itu biasa tu. Masalah tidak jelas, masalah kurang mantap, masalah tidak diolah dengan baik, tidak fokus dengan objektif kajian. Okey. Rasional penyataan, mas penyataan masalah ataupun rasional menjalankan kajian dan penyataan masalah masih kabur dan perlu ditambah baik berdasarkan gap yang telah dikenal pasti daripada kajian-kajian yang terkini. What is the current existing problem that issues? How the variable have to improve situation? How others variable play their role? Ha, ini komen-komen lah. Komen-komen ha, expert yang berkaitan dengan masalah. So dia nak tahu kita punya current issues, kita existing problem. Uh, apa yang pemulih ubah yang penting kat sini untuk boleh untuk mempeng, apa, meningkatkan penambahbaikan dalam situasional Okay, uh, kemudian uh, how others, uh, ada tak wujud variable-variable lain yang penting dalam konteks ni uh, Kemudian bincangkan senario tahap A dengan sokongan data Perenggan pertama mengaitkan B dan C Jadi kadang-kadang dalam satu perenggan ada melibatkan beberapa fakta Tadi kadang-kadang tidak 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 align, tidak continuity antara fakta satu, fakta dua dan seterusnya. Okey, pastikan setiap hujahan disokong dengan sumber yang relevan. Ha, perlukan sokongan maksudnya citation lah yang paling bersesuaian. Nyata masalah kurang jelas perlu dinyatakan apakah isu terkini dalam bidang ini dan apakah kajian-kajian yang telah dijalankan. Nyata masalah perlu dikemas kini supaya lebih mantap. Okey, hubungkan antara pemulih ubah sudah dibuktikan oleh kajian terdahulu maka perlu ada justifikasi yang kuat untuk jalankan kajian ke atas populasi yang dinyatakan. analysis gap tiada. Maksudnya kalau orang dah buat ke situ, kajian lepas dah terbukti dah buat di situ, jadi kita kalau nak buat kajian kalau boleh location itu mungkin di tempat yang lain ataupun mungkin kita punya unit analisis adalah berbeza. Okay, the problem statement of the study sounds like literature review. Ha, kita biasa jumpa orang kata latar belakang macam literature review, tapi ada juga orang tulis Penyataan masalah dah macam menulis literature review. Uh, okay. That which the student should explain why the study should be undertaken in the context of A. Please explain what the main issues that encourage student to look at the effects B. Uh, itu sangat penting lah. And why uh, A is a less successful encourage to manage people on starting DRB. How do you measure this? Any source study support in statement. Jadi kalau kita nak katakan scan-scan measure ni keadaan macam mana dan sebagainya, perlu ada sokongan untuk mengesahkan. Nah, penyataan masalah tidak selari dengan objektif serta persoalan kajian. Nampak? Saya dah jumpa tiga kali dah komen tu mengatakan bahawa masalah dan objektif tidak align. Sebab itulah kita gunakan template itu, kita nak buat alignment, make sure that kita punya isu menyumbang kepada pembinaan penyataan masalah, Kemudian penyataan masalah harus selari dengan objektif dan persoalan kajian ha, Sebab bagi ni sangat penting Research gap, lompong kajian Okey, tengok berapa ramai dah orang bagi komen research gap, research gap, research gap, research gap Jadi kita kena belajar apa itu research gap Research gap kita kena dalam konteks yang lebih luas Supaya kita punya penyata penyataan masalah akan jadi lebih jelas Okey, research, research gap, lompong tidak dinyatakan dan dihuraikan Calon kurang berupaya mengupas penyataan masalah dengan menggambarkan hubung kait antara kedua-dua ubah utama calon hanya sekadar melaporkan dapatan kajian lepas dan tidak mengaitkan dengan keperluan melaksanakan kajian yang diusulkan. Okey, provide data table figure to support issue problem in the response topic. Okey, kat sini school of thought berbeza kan. Kalau orang lain tanya, because of tulis begitu. Kalau tanya saya, nombor 23 tu, saya lebih suka data table figure tu bukan duduk dekat bahagian problem statement tapi lebih sesuai duduk kat latar belakang. Tapi bila panel bertanya soalan menunjuk pada apa yang awak tulis. Kalau you tulis isu yang terkini tu dekat latar belakang, dekat penyata masalah, so dekat bahagian penyata masalah, dia akan komen. Ha, kan? The statement problem still not strong strong enough. so tak cukup baik lagi. Eh? Penyataan masalah kurang jelas, nampak kurang jelas pun banyak kali diulang. Okey, penyataan masalah kurang jelas, tidak jelas, kurang jelas, tidak jelas. Ha kan? Bagaimana masalah itu yang ditimbulkan berkaitan dengan boleh buat bebas dan boleh buat bersandar. Penyataan masalah kurang jelas lagi sekali, ianya perlu ditambah baik kerana apa yang diterangkan tidak menunjukkan pentingnya kajian ini perlu dilaksanakan. Perlu menjelaskan kenapa kajian ini dilaksanakan dari perspektif pandangan pelajar. Penyataan masalah boleh diperbaiki dengan memperlihatkan perkaitan masalah. Okey, memang bukan apa. Jadi memang you punya objektif nak tengok tentang katalah hubungan antara A dan B. Apa masalah dia? Objektif nak tengok hubungan A dan B tapi apa masalah dia? Ha, perkara itu tak ada. Jadi perkara itu tidak mengaitkan dengan objektif kajian. Penyataan masalah terlalu panjang dah perlu ditulis bentuk, dalam bentuk permasalahan. Gap is not well discussed. Scope of mediating support by model. Pernyataan masalah perlu dibaiki supaya lebih jelas. Pernyataan masalah perlu diselari dengan objektif dan juga persoalan kajian yang digunakan. What is a current issue to the other country in your study? Kadang-kadang kena fikir juga jangan menulis di dalam pernyataan masalah tu merilekkan permasalahan hanya pada dalam negara. Ha, tapi di luar negara juga ada juga faktor yang berkesan. What about the level of the standing any effort so? Uh, apa part yang you nak highlight sebenarnya? Macam mana dari segi kefahaman? jadi kefahaman dah jelas atau tidak? ini dalam konteks kualitatif lah. Penyataan masalah yang seharusnya menggambarkan isu atau masalah yang hendak dikaji tidak jelas. Maksud sebenarnya masalah penyelidikan. Keyword nombor tiga pun ni, mana you punya masalah penyelidikan? Okay, research focus is not clear written especially in problem statement. Lagi sekali kita kena baikilah problem statement. Penyataan masalah agak kabur dan cetek. Tidak dibincangkan secara mendalam, maksudnya penyata masalah tidak mendalam. Tambah baik problem statement untuk mengisi gap. Keperluan untuk justifikasi kenapa kajian perlu juga dilaksanakan penyata masalah yang panjang. Sepatutnya merumuskan apa yang timbul dalam perkembangan bidang dikaji. The research rational is not clear. Kurang data bukti untuk menyokong penyata masalah. Penyataan masalah dengan objektif kajian tidak selari. Calon tidak berupaya membuktikan kewujudan masalah kajian dalam penyataan masalah. Calon tidak berupaya meneng apa uh, selejer so, tu eh? menengahkan uh, menengahkan jurang gap yang wujud dan a uh, menunjulkan rasional keperluan untuk menjalankan kajian apa perlu buktikan dengan fakta serta rujukan kewujudan permasalahan okey kurang menjelaskan kewujudan masalah dalam konteks kajian-kajian lepas perlu bukti yang lebih kukuh citation lah eh dan lebih meyakinkan gap yang ingin dikaji kurang jelas hubungan A dan B ulasan memadai tetapi perlu dimurnikan adakah komitmen hanya berlaku kepada kepimpinan transformasi saja ha, contoh dalam kepimpinan ni ada kepimpinan transformasi the way you cerita komitmen ni oh disebabkan masalah komitmen cuma kepimpinan transformasi je so kepimpinan seven, kepimpinan lain tak ada kaitan dengan komitmen ha, jadi dari cara menulis tu kena harus lebih jelas supaya dia tidak menimbulkan ketidakjelasan ataupun tidak fokus kita punya penyataan masalah Okay, ha, jadi masih lagi dalam penyataan masalah Uh, nanti eh, kalau nak tanya, kumpulkan bagian chat ni saya respon sekali. Saya nak habiskan bagian penyataan masalah. Apakah isu dari kajian uni XYZ berkata kepemilian transformasi? Yelah, you nak buat kajian dekat universiti XYZ. So, kenapa universiti ni? Apa masalah dia sehingga you nak buat kepemilian transformasi? Kenapa tak universiti lain? Ha, kan? Masa, uh, masalah kajian dihuraikan dengan jelas dan berkejaya, uh, dan kejaya dikaitkan dengan keperluan masalah topik yang, dikait, yang dikaji. Calon tidak berupaya membuktikan kewujudan masalah kajian dalam penyataan masalah. Permasalahan kajian tidak membuktikan permasalahan yang wujud dan kurang rujukan. Okey, lagi 57. Masih lagi penyataan masalah. Penyataan masalah yang jelas namun perlu dibuktikan dari segi data atau dapatan kajian. Calon perlu menghuraikan apakah boleh ubah bebas, boleh ubah pesandar. Okey, calon perlu buktikan kewujudan masalah kajian berdasarkan rujukan yang sah seperti buku, jurnal dan sebagainya. Penyataan masalah perlu diolah supaya ada kesinambungan antara perenggan ke perenggan. Okey. Okey, itu selesai dah dekat penyataan masalah. Kita ada sampai 50 ada 60. walaupun ada benda yang sama, contoh tadi yang objektif tidak selari dengan penyataan masalah, uh, penyataan masalah tidak tidak jelas. Perlu ada satu citation yang tepat bagi menyokong setiap permasalahan. Macam mana nak menjelaskan supaya research tu kenapa penyelidikan perlu dibuat. Tidak nampakkan permasalahan. Jadi perkara-perkara itu kalau kita tengok balik daripada satu hingga enam puluh penyataan masalah tu you akan faham. Apa sebenarnya dari perspektif penilaian yang perlu ada dalam penyataan masalah. Okey saya pergi bagian chat. Bolehkah uh, boleh ke menulis pengalaman penyelidik dalam permasalahan kajian? Uh, tak boleh. Tak boleh. Eh? Azrin tanya boleh tak tulis pengalaman penyelidik dalam permasalahan? You boleh tulis pengalaman penyelidik dekat bahagian bab tiga sahaja. Uh, experiential, experiential researcher. Uh, tu dekat bahagian bab tiga je. Bahagian penyataan masalah tidak boleh tuliskan pengalaman peribadi. Okay. Eh? Ini pengalaman saya lah. Mungkin ada dalam bidang kajian ilmu tu menunjukkan. ialah of course orang nak tengok you punya background macam mana kan. Jadi dekat bab tiga, uh, experiential and knowledge. Dia macam itulah. Ataupun knowledge and experience. Kita boleh ada satu section dekat bagian bab tiga. Ha, boleh ceritalah dari segi kita ada pengalaman pendidikan yang lama dalam sekian-sekian. Ada pengalaman industri yang macam-macam. Jadi benda tu hanyalah nak ceritakan bagian kualitatif. Orang kualitatif dia cerita. Nak ceritakan bahawa researcher merupakan instrumen dalam kajian. Jadi boleh dalam bab tiga kita nak cerita tentang knowledge and experiential tu. Ha, dekat bab tiga yang saya pernah nampak lah. Jadi menggunakan pengalaman peribadi, pengalaman penyelidik untuk memantapkan di bahagian penyata masalah tu saya tak jumpa lagi secara khusus untuk membincangkan perkara tersebut. Ha, itu minta maaf. Okay, ada soalan lain sebelum saya pergi objektif? Tanya je apa-apa. Nak tanya, tanya. Ada lagi nak tanya? Okey ke semua? Okey. Kalau tak ada kita sambung seterusnya. Uh, untuk objektif. Okay, objektif, persoalan dan juga hipotesis saya sekali kan lah, eh. Ha, jadi kalau masuk hari ni kan, kalau peserta kohort kita sebenarnya dah selesai dah. Kita dah habis selesai database, kita dah selesai bab pengenalan, kita dah selesai literature review, kita dah selesai metodologi, kemudian kita dah selesai uh, analisis, kita dah selesai perbincangan dan juga kesimpulan. Hari ini kita belajar persediaan untuk menghadapi pembentangan proposal dan viva. Jadi bab satu ni masa proposal defend pun dia tanya balik Masa viva pun dia tanya balik Boleh tak soalan tu ditanya semula Masa proposal defend dia tanya Dah tanya Masa viva dia tanya semula Boleh tak ada masalah Jadi kita ada examiner luar Dan examiner luar akan tanya balik Sebab dia tak ada masa proposal defense Okay Alright kita mulakan eh lah untuk objektif ni. Objektif kajian, soalan kajian dan hipotesis kajian tidak selari. Ha, pertama lagi dah sentuh alignment dah. Objektif bunyi lain. Tak selari dengan persoalan kajian Persoalan kajian tak mesh dengan kita punya Hipotesis Isu pertama dah isu alignment Yang kedua, objektif nombor dua dan enam Objektif dua hingga enam Tukar daripada mengenal pasti dan menentukan Contohnya nombor dua ni mungkin Kuantitatif jadi kalau you ada hipotesis, tak boleh gunakan perkataan mengenal pasti. You kena gunakan menentukan. Dalam kajian dia ada now objektif. Dia kajian nombor 2, nombor 3, 4, 5, 6 ni semua ada hipotesis. Jadi kena tukar menentukan. The research objective are in line with the research question and research hypothesis. Okay, komen boleh juga dalam bentuk positif. So kat sini dia cerita benda yang positif. Dia kata bagus, align, in line. In line. Pemulih ubah peran, apa pemulih ubah perantara telah dinyatakan dalam pernyataan masalah tetapi tidak dijadikan persoalan kajian. Nah macam mana tu? dalam pernyataan masalah tengok nampak ada keterlibatan perantara tu. Tapi dalam objektif ataupun persoalan kajian tak ada pula. jadi itu berlaku isu alignment lagi sekali. Okey. Tukar perkataan menentukan kepada perkataan mengenal pasti tahap. Yalah nak tengok tahap tak perlu sampai menentukan. Sebab menentukan kena ada ujian, kena ada hipotesis. Tapi nak tengok tahap, cukuplah mengenal pasti sahaja. Okey, nombor enam. Um, objektif perlu diperbaiki dan mesti mencerminkan masalah yang ingin dikaji. And objektif perlu diperbaiki dan mesti mencerminkan masalah yang ingin dikaji. Kena lihat, ceritalah. Apa masalah kajian kita dan apa objektif. Objektif adalah solution. Apa saja objektif yang kita tulis tu, penyataan objektif kita adalah untuk menyelesaikan ke semua penyataan masalah. Untuk semua penyataan masalah tu, berapa objektif yang perlu dibina. Ataupun kalau you dah fixkan objektif, make sure objektif kita ada lima, ke semua lima-lima objektif ni perlu ada permasalahan yang khusus. Ada solusi, mesti ada masalah. Ada masalah, mesti ada solusi. Research objective must indicate the measurement of the variable, objektif yang baik namun lebih baik jika dapat menjustifikasi mengapa penulis ingin mengkaji hubungan dan bukan sebab dan akibat. Ha, jadi kena tengoklah, mungkin dia tanya tu sebab dia tengok dalam penyataan masalah. Kalau penyataan masalah ni eh ni lebih sesuai nak tengok sebab ni, nak seri, nak tengok kesan ni ataupun nak tengok perbezaan ni, kenapa nak tengok hubungan? Ah ha, okey. Pastikan penetapan objektif kajian adalah selari dengan persoalan kajian. Alignment lagi. Ha, objektif dan persoalan kajian kena selari. Pastikan objektif dan persoalan kajian adalah sama dan berkaitan. Ha, pastikan juga. Kita punya objektif dan kita punya persoalan kajian ni adalah sama dan berkaitan. Ha, jadi selari sama. Lebih kurang je. Maksud yang sama kedua-dua adalah kena alaikan. The arrangement of research objective need some change according to parity Susunan kita objektif nombor satu, objektif nombor dua, nombor tiga, nombor empat. Katalah ada empat objektif. Kita dah bincang dah perbincangan Dah kesimpulan. Okey. Ingat, susunan sangat penting. Kalau kita dadikan objektif tu nombor satu, nanti dekat bahagian literature review pun nombor tu kena cerita dulu. Dekat metodologi pun kena cerita dulu. Dekat bahagian analisis pun kena cerita tu dulu. Dekat finding pun kena cerita tu Dekat summary pun kena cerita dulu. Okey, pergi objektif nombor dua. Objektif nombor dua. Lepas siap objektif nombor satu, buat objektif nombor dua. Ikut susunan juga. Jadi betul ke kedudukan objek nombor 1, 2, 3, 4 tu susunan yang kita akan ikut dan follow secara sistematik bukan hanya kepada bahagian objektif tetapi sampailah kepada bahagian kesimpulan. Ha, jadi contoh nanti nanti dekat bahagian uh, bahagian analisis uh, uh, bincang untuk objektif nombor 1 dulu. Lepas tu pergi nombor objektif nombor 4. Eh, mana objektif nombor 2? Tak ikut susunan. Jadi ada masalah juga. Di apa Ketetapan Atau penetapan Kita dah buat dalam objektif Make sure kena follow Sequence Okay uh, Kemudian um, pastikan objektif Persoalan kajian adalah Konsisten dengan Kerangka teori kajian uh, Okay Pasti kan yeah, Make sure juga Kalau tanya saya Saya suka uh, research by objektif Maksudnya Okey, untuk objektif nombor satu perlukan teori tak? Teori apa yang dia perlukan? Ha, saya bukan melihat pada semua. Kadang-kadang kajian ni kena tengok objektif nombor dua ada teori dia tak? Ha, saya lebih suka pada tu daripada orang kata, okey kajian ni menggunakan teori A. Ha, saya lebih lebih secara khusus saya akan tanya, okey untuk objektif nombor satu, teori apa yang you nak guna? Untuk objektif nombor dua, teori apa yang kita nak guna? Ha, jadi saya lebih suka dari segi spesifik yang macam tu. Okey. Uh, objektif kajian sangat sedikit tidak mencapai tahap mod penyelidikan saya kurang setuju komen nombor 13 ni saya boleh katakan orang nak buat PhD satu objektif pun boleh tak masalah tapi tengoklah objektif dia apa dia kalau objektif satu contohnya membangunkan produk satu objektif pun dah cukup uh, kan okey munikan uh, semula objektif kajian persoalan kajian perlu dilihat semula soalan kajian tidak menunjukkan perkara yang jelas antara pemulih ubah perlu tentukan sama ada hipotesis null ataupun ataupun hypothesis a tu ha, maksudnya hypothesis null ataupun hypothesis penyelidikan ha tu boleh jadi hypothesis alternatif hypothesis penyelidikan dia perlu konsisten dengan analisis yang dijalankan dan dia based on literature so apa saja statement literature adalah hypothesis alternatif ataupun hypothesis penyelidik sebaliknya jadilah hypothesis null ha, jadi make sure tak terbalik ha, ataupun tersilap Tujuan utama objektif umum tidak dinyatakan Okey, dalam penetapan objektif Kita kena tulis satu lagi statement di atas Objektif umum Baru kita tulis objektif yang khusus Okey Objektif kajian Perkataan mengkaji ditukar pada mengenal pasti Mengkaji dalam English tu study tu general Perkataan mengkaji tidak boleh kita channelkan Apa method yang sesuai nak guna tapi dengan untuk dalam konteks tu bila kita tengok oh yang ini mengenal pasti je maksudnya tidak perlu hipotesis testing. Perlu sedikit pemunian dalam objektif persoalan kajian dan hipotesis pemunian ni mungkin dari segi susun ayat, mungkin juga isu alignment. Okey, uh, tujuan kajian perlu ditulis dengan jelas bagi keperluan kajian yang dilaksanakan. Okey, lihat semula penyataan objektif kajian, perkataan bahawa boleh tukar dengan Kepadaan sama ada. Kalau kita tengok kat sini, uh, Uh, objektif nak menggunakan perkataan bahawa ataupun ditukar dengan sama ada kedua-dua perkataan ini mungkin pada pandangan saya mungkin lebih sesuai duduk dekat bagian hipotesis. Uh, jadi sebab tu kalau dalam statement objektif ni kena gunakan statement objektif yang lebih sesuai. Objektif dan persoalan masih belum mencapai tahap PhD sebab hanya setakat menentukan hubungan macam saya explain kan tadi school of thought tapi kalau tanya saya tak ada masalah. Okey kajian perlu ditambah sila lihat dalam teks proposal persoalan tidak jelas dan tidak diulas dengan dengan baik. Dia jadi isu tentang uh, research ni, bagi saya numbers of uh, bilangan lah. Bilangan objektif tidak. Tidak memberi isu yang besar. And Nak mengkaji hubungan saja tidak menjadi isu yang besar. Melainkan dia adalah topik yang baru. Uh, kalau topik yang lama tak boleh kata apa dah. Okey. Kemudian adalah tentang persoalan. Uh, jadi banyak yang diceritakan tentang numbers berapa persoalan yang perlu ada. Okey ingat kan? Uh, dalam dalam research ni uh, numbers ni bagi saya kadang, kadang ada sebab. Contohlah kalau macam kat universiti saya tu PhD kena 80,000 patah perkataan. Jadi untuk mencapai 80,000 patah perkataan sebab itulah bilangan objektif dia sedikit banyak supaya dia boleh mencapai 80,000 patah perkataan itu. Okey, terus tanya kan? Ha, tak syok juga kalau saya je yang bercakap. Kalau ada soalan nak tanya, tanya. Boleh dekat bahagian chat atau nak direct pun boleh. Okey. Pastikan penetapan hipotesis adalah selari dengan susunan objektif dan persoalan kajian. Sela semak soalan kajian nombor empat dan objektif kajian nombor empat perlu tutupkan aspek yang kaji pengaruh atau perbezaan. Itu ha, kena tahu lah. Itu dari segi teknikal lah. Eh, nak, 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 tengok perbezaan, mungkin you plan nak tengok ANOVA dan sebagainya. Kalau nak tengok pengaruh, nak pakai regression. Eh, contohnya. Research question and hypothesis are state correctly. Both indicate clear relationship. Ha, ini positif lah. Eh. Persoalan dan objektif kajian yang boleh dicapai dan menunjukkan perkaitan yang jelas antara pemulih ubah dicadangkan selain kajian melihat hubungan saja ia boleh ditambah. Okey, dia macam ni tau. Dalam dalam konteks macam kita dah bincang kelas analisis iaitu ada assumption contohnya regression. Bila you buat regression, automatically you akan laporkan juga korelasi. Jadi sebab tu kalau banyak penilai lagi-lagi untuk PhD atau master by research bila you sampai je kalau kajian you hanya buat correlation Penilai minta extend sampai regression uh, Supaya menggunakan data yang sama Tidak ubah apa-apa pun Just tambah klik and klik and klik je Kita dapat result yang berkaitan dengan pengaruh okay. Research question and hypothesis are stated correctly Okey ni tadi eh Persoalan dan objektif kajian boleh dicapai Dan menunjukkan perkaitan jelas antara pemulihan ubah Dicadangkan selain kajian melihat hubungan saja Ini adalah kereta tambah regression Sila semak soalan kajian ingin dilihat pengaruh Atau perbezaan dalam pandangan ini bahagian metodologi, bahagian teknik sebenarnya. Daripada apa yang you nak kaji, kita boleh tahu yang ini adalah korelasi ke regression ke ANOVA ke SPANOVA ke MANOVA ke MANKOVA dan sebagainya. Sila bina hipotesis bagi penggunaan statistik inference. Dia mesti lah. Bila nak tengok inference ni, inference statistik memang melibatkan hipotesis. Bila hipotesis kena gunakan menen, menentukan. Hipotesis perlu dinyatakan dan pastikan dia menepati dan selari dengan persoalan kajian. Of course. A hypothesis hipotesis datang daripada persoalan atau objektif kajian jadi pastikan kena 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 selari okay how do you answer your research question some research question and hypothesis developed does not tally dengan wording dengan term yang digunakan ah ha, itu kena check juga tu Okay, kadang-kadang macam mana nak bina research question yang baik, macam mana nak bina hipotesis yang baik, kadang-kadang terma yang kita guna tu kurang sesuai. Ha, boleh jadi confused juga. Persoalan kajian dan deputi kajian yang dibina agak banyak maka bolehlah disepadukan bagi soalan kajian. Kadang-kadang saja-saja kita kembangkan, detailkan supaya jadi banyak. Ha, jadi kadang-kadang tak perlu juga uh, jadi terlalu banyak kan sebab bilangan research question dan deputi yang banyak nanti banyak pula isu nanti dari segi tempoh masa, uh, dari segi uh, kos dan sebagainya. Jadi kena meminimalkan uh, yang utama apa sebenarnya main uh, apa kita punya Main objective Apa tumpuan kita Yang utama kita fokus And Okay Why the study uh, Why the student Use hypothesis Now The study is about The effect of A If both hypothesis Was not accepted Or rejected After analysis data What will you discuss About it uh, Jadi dalam case ni kita kena tengok je lah. Kadang-kadang penilaian nak tengok juga dari segi kita ni kenapa tak pakai hipotesis uh, penyelidikan? Kenapa tak pakai hipotesis nal? Kenapa penting kita nak uji, nak kena buat hipotesis ni? Nah, jadi perkara-perkara tersebut kita kena ambil tahulah kalau panel, panel tanya kita nanti. Hipotesis that cannot be proven false as not realized, uh, really hypothesis is formulated into sebab kita buat research bila kita ada ujian kita nak investigate so investigate akan ada dua possibility sama ada dia yes or no sama ada dia menepati hypothesis penyelidikan ataupun kita kena reject hypothesis penyelidikan so sebab tu kita buat testing lagi okay? sebab tu kita measure objektif tidak dinyatakan dengan jelas dan tidak mencapai tahap PhD ha, yang ni pun susah juga nak tengok tengok juga dulu objektif tu mungkin statement objektif tu memang kabur memang betul lah tidak boleh untuk level PhD Pembinaan dan tidak jelas, ada hipotesis ditulis dan dia boleh dikemaskan lagi. Soalan kajian dan hipotesis kajian perlu dimurnikan. Okey, persoalan kajian tidak dikhususkan kepada sesiapa seperti tidak mengetahui siapakah responden kajian ni. Kadang-kadang dia bergantung juga. Kadang-kadang kita punya research question pendek je kan. Jadi kadang-kadang dia perlu kita khususkan. Kalau panel tu dia nak okey nak kena cakapkan okey kepada guru sekolah menengah. Jadi kena sebutlah kepada guru tu. Sebab mungkin dalam konteks bidang kita tu perkara tersebut tu perlu ada Okay. Okay. Calon tidak menulis hipotesis kajian sedangkan objektif ada hubungan. Ah ha, maksudnya something wrong lah. Kata nak ada hubungan. Mesti kena ada hipotesis. Sekali check tak ada hipotesis. Saya mahu semula persoalan kajian jika objektif berubah pastikan persoalan kajian. Kadang-kadang penilai, okay, kadang-kadang penilai dia, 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 bagi cadangan ubah sedikit you punya objektif. Bila ubah kita punya objektif, persoalan kajian kita, hipotesis kajian kita, kita pun kena ubah sikit. Ha, itu kadang-kadang bila ubah objektif, tak ubah ke persoalan kajian. Ha, persoalan kajian pun akan akan berubah juga. Hipotesis uh, kajian yang dalam bentuk hipotesis alternatif, pastikan pelajar faham kenapa hipotesis alternatif dipilih. Ha, bagaimana anda membangunkan persoalan kajian. Okey, kita masuk ke pentingan kajian. Okey, ada soalan untuk bagi objektif. Uh, tadi tiga-tiga lah yang bagai tiga serangkai utama tu. Latar belakang permasalahan kajian dan objektif kajian termasuk persoalan kajian dan hipotesis. Ada soalan nak tanya? Ada doktor. Ah ha, silakan. Ah okay, uh, okey, saya uh, buat penilaian ah uh, kurikulum. Uh, jadi uh, dalam objektif tu saya pecahkan uh, mengikut uh, saya gunakan CIPP. So boleh ke soalan apa ni objektif tu saya pecahkan mengikut konteks input semua-semua tu. Terima kasih. Boleh. Boleh saya pernah jumpa orang asing kan tapi itu itu style kita nak buat objektif ikut susunan begitu tapi orang akan tengok kita punya pernyataan masalah. Jadi setiap objektif yang kita kena buat tu kita akan melihat dari sudut yang main. Okey kita kan ada sub-sub dia -sub, kan. Jadi lebih keutamaan pada problem statement adalah pada main objektif nombor satu tu apa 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 dia punya main objektif nombor satu apa main objektif nombor dua tu ha, tak ada masalah nak buat benda tu kalau katakan kita ada kata objektif nombor satu kita ada satu A satu B satu C jadi kalau tanya saya setidak-tidaknya kita tak dapat khususkan kepada A B C tu tapi fokus kepada main objektif nombor satu tu apa dia apa solution yang kita nak buat, apa analisis, apa method dan analisis yang kita kena buat nanti, benda tu selari dengan permasalahan yang ingin kita selesaikan. Ha, itu lebih penting lah dari segi kalau tanya saya, ketetapan dalam objektif tu tak ada masalah. Ha, nak ada nak ada buat subsection pun tak ada masalah. Yeah. Ada yang lain? Ada soalan lain nak tanya pasal objektif? Soalan kajian dan lain-lain? Sebelum saya masuk ke pentingan kajian. Okay, kita masih lagi kat bab satu. Eh. Memang saya plan untuk hari ini kita akan cover bab satu dan bab dua sebenarnya. Ha, eh. Untuk besok kita akan cover metodologi analisis uh, dan lain-lain. Kita, kita masa saya kalau kita petang ni dapat masuk meteorologi pun kita boleh masuk meteorologi lah maksudnya. Eh? Okay. Ada yang bau masuk dan sebagainya. Okey, kita sambung eh kepentingan kajian. Kepentingan kajian boleh dibaiki dengan membincangkan kepentingan kajian dari segi praktikal dan teori. Okey, kalau dalam kelas kita kita ada empat kan. Kita ada uh, uh theoretical, kita ada methodological, kita ada empirical, kita ada practical Kita faham empat. Okeylah tak apalah kita faham empat okeylah, kan? Eh? Tapi kadang-kadang penilai pun tak faham. Dia pun masa dia mengaji pun dia tak dapat ilmu empat bahagian ni. Dia belajar dua je, practical dengan theoretical. Jadi, kalau dia kata okey, mana kepentingan kajian dari sudut praktikal dengan theoretical, janganlah kata you tak payah buat lagi methodological dengan empirical tu. Kita still buat, kan? Eh? Tak ada masalah buat keempat-empat tu. Walaupun penilaian kata mana dua tu you buat dua je. Tak. Kita boleh buat empat-empat tu. Sebenarnya empat-empat tu adalah mencerminkan kita punya kepentingan kajian. Tidak dijelaskan sumbangan kajian kepada bidang ilmu pengetahuan. Ilmu pengetahuan tu teoretikal lah. Jadi nombor dua tu merujuk kepada mana satu kepentingan kajian dalam sudut teoretikal. Kepentingan, signifikan kajian tidak kuat. Maksudnya the way kita menulis di bahagian kepentingan kajian ni adalah cara yang tidak baik ataupun tidak khusus. Ha, jadi penilai tidak nampak apa kepentingan kajian. Ha, okay. Explanation of the significance of the research is too scanty. The student needs to explain what the what this study plan to contribute the term of theoretical and practical contribution. Maksudnya the way cerita kepentingan kajian tu umum sangat. Uh, you tak spesifikkan mana satu kepentingan kepada theoretical Kepentingan kepada methodological Kepada empirical Kepada practical Itu tidak ditulis secara uh, khusus Okay, okay next uh, Kepentingan kajian tidak selari dengan objektif kajian Kalau kita tengok objektif kajian dia Okay you nak tengok tentang hubungan Antara A dan B Bila tengok kepentingan kajian You tak highlight pun bahawa kepentingan kajian ni Yang dapatan hubungan itu akan memberi dari sudut praktikal apa dia. Ha, maksudnya kepentingan kajian itu tak maksudnya kepentingan kajian itu kena selari dengan objektif eh. Apa ha, betul objektif kita nak buat A mestilah kepentingan dia untuk dapat hasilkan apa. Okey kita nak buat objektif nombor 2. Apa siapa yang dapat manfaat kalau objektif nombor 2 ni selesai. Jadi benda tu kena selari dengan kepentingan kajian. okay. Uh, kepentingan kajian perlu dibahagikan kepada teoretik dan praktikal sama macam tadi lah eh. tadi kita bincang kita punya dalam kelas empat lah rasional dan kepentingan kajian perlu dimantapkan lagi dengan menambah kajian depan untuk menunjukkan limitasi dan kualitatif kajian tentang A uh, jurang penyelidikan perlu diterangkan dengan menjelaskan agar memberi impak kepada kepentingan kepada kajian itu dilakukan ha, and, ini uh, sudut ini praktikal lah and. kalau teoretikal lebih daripada pengetahuan dari segi metodologi, dari segi proses penyelidikan empirical dari sudut dapatan kajian siapa yang dapat manfaat itu adalah practical okey scope dan limitasi kajian the scope of this study is to un, sorry a scope of this study is unclear why suddenly mention about a ha, kadang, -kadang uh, kita dah dah go through ni kita ada latar belakang penyata masalah objektif kepentingan kajian tiba-tiba dekat limitasi sebut pasal a ha, something wrong lah ha, jadi kenapa tiba-tiba muncul tentang a ni kan ha, Mengapa perlu lakukan lakukan kajian di lokasi yang dinyatakan selain daripada memudahkan pekaji mengambil data? Kadang-kadang ha, panel kadang -kadang, akan tanya lah. Okay, tahu you nak buat kajian dekat Tanjung Malim. So, kenapa Tanjung Malim? Kalau tanya saya dalam research, very simple lah. Saya bari, bari, bari orang kata nak nampakkan sepadan simple je. Okay, masalah saya di Tanjung Malim. Dan di Malaysia kalau sebut perkara ni, dia berada dekat Tanjung Malim. Masalah ini memang tak boleh study dekat tempat lain. Tanjung Malim sahaja sebab based pada problem statement memang Tanjung Malim. Itu memang very clear cut yang memang betul orang tak boleh kata apa yang kenapa nak buat katanya Malik. Kau nak buat kajian di UPSI. Kenapa? Satu-satunya universiti pendidikan yang paling komprehensif, yang paling holistik dekat Malaysia dekat UPSI. Study lah dekat UPSI, bukan salah dia sebab penyataan masalah itu telah dikhususkan kepada bukan dikhususkan memang kita nampak dan channel kan kalau nak terbaik nak selesaikan masalah kita ni memang kena buat kajian di UPSI Bukanlah orang kata oh tak boleh buat satu universiti eh, tak boleh buat satu daerah boleh tapi penyataan masalah tu harus mencerminkan Okay, definisi operasi. Uh, the definition is not explained enough. Okay, ringkasan definisi, sumber dan terang terangkan definisi sendiri kesimpulan daripada definisi. Jadi, kita pun dalam kelas dah, dah jelaskan definisi operasi. Okey, kita okey, takkanlah definisi yang kita nak buat ni tak ada langsung satu dunia orang bincang benda tu. Ada kan? Jadi kita ambil lah fakta yang paling hampir yang paling kena dengan term kita tu. So kita letak definisi dan buat citation. Selepas itu tambahlah ayat sendiri supaya memantapkanlah sebab berdasarkan Kod kita tadi, satu citation tadi mungkin boleh cover 89% je. So selebihnya tu kita boleh tambah dengan ayat kita sendiri supaya kat situ orang akan jelas apa maksud terma itu dalam tesis ini. Ha, and, Jadi perkara sangat penting lah. Okay, peristilahan definisi operasi terlalu panjang ringkaskan sebab nama pun definisi operasi bukan definisi konsep. Nak cerita panjang-panjang tu duduk bab dua bukan kat bab satu. Ha, and, Harus mengambil kira istilah dalam kajian dijalankan bukan istilah umum. Terdapat perbezaan antara definisi konsep dan operasi. Definisi konsep duduk bab dua, literature. Ini nak cerita pandang cerita lah. Bab satu, definisi operasi. Operasional, pendek, ringkas, tepat, padat. Okay. Fokus untuk definisi operasi kajian saja bukan definisi konsep. Definisi konsep duduk dekat bab dua. Definisi operasional perlu fokus pada tajuk topik kajian saja. Definisi operasi terlalu banyak. Hadkan kepada definisi yang penting saja. Yang ini saya setuju kadang-kadang definisi operasi jadi macam terlalu banyak Okey tak ada masalah. Tapi dalam konteks research, kadang, kadang time constraint, kita better buat yang utama saja, yang penting saja. Please include the source. Source maksudnya sumber lah. Eh, of operation definition. Either is adopted or adapted. Okay. Okey, kita dah selesai untuk bahagian bab satu. Ha, bahagian bab satu, kita mulakan tadi dengan uh, latar belakang penyataan masalah objektif sekali ya, eh. objektif persoalan kajian hipotesis. Okey, kemudian kita masuk ke pentingan kajian, kemudian kita masuk limit scope dan limitasi dan last sekali untuk definisi operational. Okey, sebelum saya nak masuk bab 2, ada apa-apa nak soalan tanya bab 1? Kita open eh untuk bab 1 untuk tanya soalan dekat Viva nanti Kokot apa risau. Bab 1 bukan untuk Viva saja. Pembentangan proposal pun melibatkan bab 1 juga. Jadi ada apa-apa soalan nak tanya silakan sebelum saya buka untuk next slide slide siri yang kedua iaitu literature review. Ada soalan nak tanya? Ada siapa-siapa nak tanya untuk bahagian uh, bab satu Sebelum saya buka untuk bab dua ataupun siri yang kedua, ingat eh, apa-apa um, viva pun dia akan mulakan dengan bab satu. Biasalah kalau bab satu dia akan lama. Kalau kata you viva tu pukul 9. akan uh, you start-start muka dia sembang-sembang, Kalau kata you five apa pun dia akan lama. you five apa pun dia you five apa pun dia akan lama. start kata you five apa you perkara pertama, perkara umum fokus area tu, abstrak, tajuk dan sebagainya tu, termasuk dengan bab satu, silap-silap sepuluh -silap setengah belum tentu habis. Kadang-kadang eh, pukul 11 tak habis. Pukul 11 bab satu pun tak settle lagi. Ha, kan? Jadi biasanya bab satu mengambil masa yang lama. Itu normal lah. Apa-apa majlis pun sama. Jadi sampai dekat bab tiga, ujung bab tiga, bab empat, bab 5 tu laju je. Tapi bab satu ni lama. Ha, sebab mungkin warm up kot. jadi mula-mula pula tu eh, jadi bab satu antara bab yang paling ter, ataupun yang terpenting dalam dalam tesis sebab tu kadang-kadang ada soalan-soalan yang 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 penting yang utama perlu ditanyalah eh okey ada soalan untuk uh, siri satu untuk bab satu sebelum kita masuk dekat bab dua kita ada soalan eh kurang soalan biasanya kalau viva ni soalan bertubi-tubi orang tanya ha eh. Ada soalan? Tak ada eh. Tak ada kita sambung siri yang yang kedua. Uh, siri kedua ni lebih kepada bab 2 Ada eh. dalam chat doktor. Ada chat eh. Okey saya tak baca chat saya tengok. Sambil-sambil tu saya buka bab 2 sekejap eh. Lepas tu sambil kan saya respon kat chat. Eh. Saya respon jap. Ini siri satu. sorry. Okay. Alright. Saya refer kat chat. Uh, okay. Dalam problem statement, ada komen uh, dah macam literature berapa persen saja kita patut cite pas study dalam problem statement okey nurul fatma tanya soalan macam ni akan uh, saya dah cerita dalam kelas saya sebelum ni okey penyataan masalah kan ada dua saya boleh katakan dua mazhab lah. kan yang mana penyataan masalah yang berbentuk fakta perlu ada citation and uh, okey ada setengah uh, universiti problem statement tak perlu ada citation jadi, uh, harus jelas dua teknik ni bagi problem statement yang tak ada citation sebab dia dah tulis dengan baik dekat latar belakang. Semua perkara berdasarnya, semua perkara penting tu dah tulis dekat latar belakang. Berdasarkan latar belakang kajian, sila bina penyataan masalah. Jadi, dia gunakan ayat sendiri daripada latar belakang tu untuk terjemahkan penyata, ayat penyata untuk keluarkan penyataan masalah. Okey. Satu lagi versi yang mana di latar belakang itu dah menulis isu-isu yang relevan. Tapi dia tak menampakkan daripada isu relevan ni apa sebenarnya masalah penyelidikan. Jadi di bahagian penyataan masalah dia menulis penyataan masalah Namun bila orang melihat kepada penulisan kita berbentuk fakta Itu perlu ada citation Ha, jadi penilaian ada dua Ada penilaian yang memang Dia tak boleh terima langsung Problem statement tak ada citation Dia mesti kena ada citation Kalau macam saya tak ada masalah Saya memang hidup saya okey je Sebab masa saya buat engineering Memang tak perlu ada citation pun Dekat penyataan masalah Tapi masa saya buat PhD Financial Economic Benda tu perlu Dan saya kena ada buat citation Dalam penyataan masalah Semasa saya mengaji PhD jadi, menunjuk pada soalan Nur Fatma tadi, kalau tanya saya, saya pun tak tuju kalau problem statement dah jadi macam literature. Tetapi, problem statement itu ada citation kerana ada fakta di situ. Kalau saya tak letak citation, panel akan tanya, oh ini fakta, mana sumbernya? Ha, itu maksud dia. Ha, okay. Jadi, side pass tadi boleh dalam pernyataan masalah, dalam kuantiti yang minima bincangkan yang utama sahaja walau pas tadi tu ada 10 citation ambil satu dulu pun tak apa Sembilan lagi nanti kita akan cerita dekat literature review ha, okay. Alright, Edmund ada tanya Kalau ada apa-apa penambahan selepas proposal defend Waktu Viva nak kena maklumkan terlebih dahulu ke? Ha, soalan Edmund ni sama soalan yang dah tanya Masih minggu lepas Okay, begini. Okay, lepas proposal defense, so kita kena tambah baik tesis. Jadi boleh tambah baik? Boleh. Bila dah tambah baik, kita hantar report. Lepas tu lulus pembentangan proposal kita. Okay, kita sekarang pula menulis untuk menyiapkan full tesis kita. Okay, jadi kita kita nak kita nak ubah. dalam proses tu ada perubahan nak berlaku. Tak ada masalah sebab tu kita ada supervisor sebarang perubahan bincanglah dekat supervisor sebab kan banyak universiti kan buat syarat sebelum nak submit kita ada mock viva atau kat universiti saya namanya pembentangan data analisis lagi sekali pembentangan data analisis tu kita akan jumpa dengan penilai yang itu dan ketika itulah kita boleh maklumkan terdapat beberapa perubahan kecil setelah berbincang dengan supervisor inilah yang kita kena buat. Jadi of course biasanya penilai tahu okey apa-apa pun you dengan supervisor. Supervisor rasa lebih baik untuk buat sekian. Jadi kalau tanya saya saya selaku penilai pun saya akan ikut seperti mana perancangan daripada supervisor. jadi macam mana? Bila berlaku lepas proposal defend, bila kat Viva ada benda nak penambahan, kita dah selesai sebab kita ada mock Viva ataupun perbentangan dalam data analysis sebelum nak submit tesis. Okay, alright. Ada apa-apa soalan lagi? Ada apa-apa nak tambah? Kalau tak ada saya nak mulakan pelan-pelan ha, kan? Kena banyak soalan ni eh? Kalau tak banyak soalan saya pun rasa macam ya, Mengantuk pun ada dan sebagainya ha, kan? Jadi um, Kita mula lambat sikit tadi kan? Jadi saya saya merancang juga Nak habis pukul 1 Tapi kalau rasa macam Lama nak tunggu pukul 1 ni Kita boleh habis awal juga Tapi saya rasa dengan masa yang ada ni Saya mulakan sedikit dekat bab 2 lah ha, Bila kita dah boleh habis bab 2 nanti Uh, bukanlah habis Takkan habis ni Kita boleh buat sikit-sikit je Bab 2 nanti kita akan sambung Bab 2 uh, ni sesi petang Dan sesi petang ni dengan Saya punya predik ni Kita akan buka juga Bab metodologi sedikit uh, Dan metodologi akan disambung besok lah Okay uh, Tapi bagi saya Bab 1 dan bab 2 Sangat-sangat penting uh, Jadi sebab tu Soalan-soalan uh, ni Kalau kita tengok dalam report pun Komen dekat bab 1 banyak Komen Kak Badu banyak. Sampai bab 3, 4, 4, 5 tak banyak. Jadi memang trend tu begitu. Ha, mungkin di Malaysia trend ni begitu. Jadi banyaknya uh, soalan ditanya especially dekat bab 1. Ha, kan? Bab 3 banyak juga. Dia tengok waktu lah kan. Contoh dia, kalau siapa dapat pembentangan, kalau orang tanya saya, hari apa, uh, pagi ke petang bagus nak pembentangan proposal dengan Viva. Kalau tanya saya lah kan. Jumat petang lah paling best. Ha, dari sudut masa. Yalah Jumaat petang kita akan start 2.45 eh, 2.45 Jadi uh, ada setengah tempat Lagi-lagi kalau saya panggil penilai daripada Kuala Lumpur lah, Lembah Kelang kan. uh, Biasanya pukul 4.30 4 tu dah tak senang duduk lah. Jadi dia kalau boleh 4.30 dia nak keluar dah Dia nak masuk dalam kereta nak balik dah 4.30 tu nak balik dah Jam dan sebagainya jadi uh, kalau pembentangan pembentangan uh, Viva 245 tu sebelum pukul 4 suku nak kena settle. Ha, jadi hari Jumaat biasanya uh, pembentangan yang paling pendek adalah Jumaat petang uh, Kalau dapat Jumaat petang tu uh, mungkin uh, dia macam ni uh, Viva tu saya panggil lah Saya panggil Jumaat petang tu dia lebih pada Sepatutnya Q&A soalan pelajar kena jawab Soalan dia tanya pelajar kena jawab Tapi bila dah Jumaat petang dia ibarat macam cadangan je ok Uh, calon saya ada beberapa komen saya untuk bab 2 nanti bab 2 you akan buat ni eh make sure you akan buat bla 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 okey lepas tu you buat ni pula bla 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 okey next nanti you buat macam ni you tambah baik ni nanti betulkan ejaan salah nanti bab 2 tambah tau teori benda ni okey jadi dia cuma baca report dia lepas tu okey itu saja saya punya komen bab 2 nanti make sure ambil action ikut macam mana report saya pula okey penilai seterusnya Mula akan cakap jadi oh, dia tidak ada timbal balik tu sangat ha, tapi kalau kena sesi pagi kena pula orang hari Isnin tu mandi Monday blues tu jadi orang baru nak start orang baru nak start kerja memang siap silap menghampiri pukul 1 bawah habislah macam saya saya viva saya tak silap saya hari Isnin viva saya memang hari Isnin itu dia daripada pukul 8 sampai pukul 1 pagi Satu 1 pagi pula 1 tengah hari kan ambil masa lah kan itulah itu selingan lah kan uh, Jumat pagi pun okey tapi tak sama dengan Jumat petang dia takkan sama dengan Jumaat petang. Di pagi sampai uh, 12.30 kan? Ah ha, 12.30. Sebab kalau Viva normal pun kita start pukul 9. Kalau start pukul 9, uh, dia memang sebelum pukul 12 habis. Dia sebenarnya Viva ni 3 jam je, not almost 3 3 hours. 2 jam lebih sikit, 3 jam dah cukup dah. Jadi 9 12. Jadi bukan apa tau kalau tanya saya, kalau hari Jumaat betul lah hari Jumaat pagi pun mungkin cepat juga tapi tak secepat Jumaat petang lah. Ha, kan? Tak kisahlah hari apa tapi Jumaat adalah hari yang terbaik lah. Ha, kan? Okey, kalau ada apa-apa lagi nak tambah kalau tak ada saya masuk bab 2. Okey, saya masuk bab 2. Okey, uh, kerangka teori tak disediakan. Kalau kualitatif tak ada masalah. ini eh, bagi kuantitatif. Dan kerangka teoritikal pun ada kod format universiti kan. Eh? Kalau macam di UPSI, kerangka teori kat bab 1 dan ada dekat banyak universiti kat Malaysia ni kebanyakan kerangka teori adalah duduk dekat bab literature iaitu bab bab 2 tak disediakan tak adahlah ha, jadi kat sini kita mohon maaflah minta maaf prof ha, nanti saya akan masukkan kerangka teori di bahagian bab 2 ha, saya hanya menyediakan kerangka konseptual tapi saya tak menyediakan kerangka teori dalam kajian ni ada teori yang digunakan dan saya akan masukkan kerangka teori dalam bab 2 ni nanti ha, terima kasih atas cadangan dan saya lagi, lagi sekali saya mohon maaf Ha, macam itulah cara nak jawab lah kalau dah tak ada. Kan? Okay, terangkan tentang pemboleh ubah sebelum memaparkan kerangka teori. Ha, sini school of thought. Kadang-kadang ada orang cerita teori dulu. Daripada teori itulah akan menempuhkan pemboleh ubah. Ada komen yang tanya, oh terangkan pemboleh ubah dulu sebelum memaparkan kerangka teori. Kalau tanya saya, orang tanya soalan ni pun kadang-kadang betul ke dia tanya soalan? Sepatutnya kita mulakan cerita teori dulu. Dalam teori itu boleh menemukan pemboleh ubah dan bila kajian tu menemukan teori dan beberapa konsep yang lain dan juga beberapa literature review beberapa pemboleh ubah tadi tu akan dijermakan menjadi kerangka konseptual jadi ha, tu faham saya Tapi kadang-kadang penilai Tanya soalan ni Kita kena respon lah ha, Tentang pemulih ubah Dalam kajian ni Jadi ha, you kena explain lah. Okey, Dalam kajian ni Melibatkan beberapa Pemulih ubah Beberapa pemulih ubah itu Diambil daripada Teori kajian Dan daripada kerangka Teori kajian Sebelum saya Dalam kajian ini Saya menulis Sebagai pemulih ubah datang sorry pemulih ubah tu datang pada teori. Justru itu teori perlu diperbincangkan terlebih dahulu kesesuaian dalam teori ini pemulih ubah itu digunakan dalam kajian. Nah, you kena explain macam itulah. Kan? Huraikan setiap satu teori yang mendasari kajian. Justifikasi kenapa hanya memilih 10 komponen daripada 13 komponen dalam teori tersebut. Ah yang ini inilah nama kita pemulih ubah. Dalam satu teori itu katakan ada 13 faktor atau 13 pemulih ubah. You pakai 10 daripada 13 Kenapa? Kenapa tak gunakan 13-13 tu? Kena bagi justifikasi Mungkin disebabkan faktor agama Faktor budaya Faktor sosial Dan faktor teknologi dan sebagainya Okey. Kerangka teoretikal kajian kurang jelas Hanya satu teori saja dinyatakan Tak ada masalah Sudah saya pernah guna satu PhD dia Guna empat teori Empat teori ke lima teori Empat teori tak salah saya Empat teori dan hanya dan akhirnya dia dapat major correction kerana guna empat teori. Tahu tak solution dia macam mana? Gunakan satu teori saja untuk PhD. Ha, jadi dalam kes ni digunakan empat teori dan akhirnya panel panel, panel tak setuju daripada empat-empat teori itu yang paling relevan cuma satu teori daripada empat itu dan kajian ini perlu digugurkan tiga teori lain hanya fokus kepada satu teori saja disebabkan kena gugur tiga teori itu dapat major correction. Nah, jadi kalau tanya saya bab-bab teori dan kerangka teoritika ni memang banyak perbezaan pandangan dan pendapat antara orang-orang researcher lah, kan? Eh? Okey, perbincangan kerangka teoritika kajian perlu dilaksanakan dengan baik bagi menggambarkan hubungan setiap molekul dan peranan setiap molekul dengan kajian. Ha, jadi itu sangat penting juga lah bila kita sebut pasal teori kerangka teori tiga kajian dia menjadikan sebagai satu lah orang kata starting point kita nak bergerak kita kita follow teori dan kerangka teori. Dan selepas kita dapat teori dan kerangka teori, banyak lagi additional extension. Kita kena baca konsep, kita boleh baca daripada industri, daripada annual report, daripada policy, daripada dasar-dasar. Kan? Kita kena baca juga daripada akademik, model-model, konsep-konsep yang lain. Jadi dengan adanya mix antara teori, kerangka teori dan juga perkara-perkara konsep-konsep lain tu akan membentuk kerangka konseptual pula. Okay. Okay, uh, dalam kerangka teoretikal, teori yang digunakan perlu sesuai dengan fokus pada objektif kajian. Betul. Calon perlu bincangkan kerangka teori atau model yang mendasari kajian ini. Lihat semula model-model dan teori dibincangkan. Jika tidak berkaitan dengan kajian, mungkin dia boleh keluarkan. Especially dalam kuantitatif. Kualitatif mungkin ada sebab. Tapi you kena tulis dengan good explanation. Tapi dalam kuantitatif memang tak perlukan terlalu banyak. Akhirnya penyudah yang mana yang tak relevan perlu digugurkan juga. Teori yang mendasari kajian, teori yang perlu diterangkan secara kritikal Banyak teori dibincangkan tetapi kurang dirumuskan Ulasan kritikal penyelidikan kecuali di, bahagian, di beberapa bahagian Teori tidak mengaitkan isu atau masalah pengurusan DA Teori tidak mengaitkan Jadi kesesuaian teori itu digunakan dalam kajian Itu maksudnya Pemilihan teori perlu ditulis dengan lebih jelas lagi Dan Teori explain the teori first then the linkage. Uh, teori explain the teori first then the linkage. Okay, penjelasan juga penjelasan juga Berkaitan teori model yang digunakan perlu disintesiskan. The student mentioned about three theory used in this study. Please elaborate more on these three theory. Why use three theory? Okay, okay tak ada masalah nak guna tiga teori. Okay, cerita. Kenapa kepentingan dalam tesis ini memerlukan ketiga-tiga teori ini? bincangkan. Ha, kan? Ada teori yang tidak berkait dengan kajian yang dimasukkan. Eh, teori yang mendasari kajian tidak dibincangkan dengan jelas. Ujahkan macam mana you decide untuk memilih model atau teori tadi. Teori mendasari kajian tidak dibincangkan. Begitu juga dengan pemulik ubah. Ha, perkaitan antara pemulik ubah juga tidak dibincangkan. Uh, lebihkan fokus penulisan kepada teori yang bertepatan dengan persoalan kajian maupun objektif kajian. Perlu ada kronologi dan justifikasi dalam mengaitkan teori dan model. Sila sintesiskan teori atau model yang digunakan dalam kajian ini bukan sekadar melaporkan dan menyenaraikan saja. Jangan hanya bincang. Kita okay, dalam kajian ini gunakan teori ini, eh, eh, juga berkaitan dengan model bla bla bla. Tapi you tak bincangkan kenapa dalam kajian ini melibatkan beberapa teori. Apa kaitannya banyak banyak teori ini dalam? Kajian kita Selari dengan objektif dan persoalan kajian Kenapa kajian ni perlukan model Perlukan konsep juga Apa kaitan model dalam konsep ni Dalam kita punya kajian Maupun dekat pemulihan ubah Kenapa dalam kajian ni Kena disatukan antara teori dan model Jadi perkara itu perlu dibincangkan Dan beri justifikasi Okay lagi uh... Okay tadi nombor apa eh Okey nombor 20 ujian pemilihan model. Okey teori mendasari kajian tidak dibincang okay, Lebihkan fokus pun dah. Sila sintesiskan teori atau model digunakan dalam kajian ini bukan sekadar melaporkan dan menyenaraikan saja. Itu yang tadi bincang perkembangan teori kajian dari segi aspek teori, sifat, tingkah laku, situasi, konteks dengan mengikut matlamat secara menyeluruh. Okey. Kerangka kajian dan kerangka konseptual. Ah ha, sesi ini topik yang yang penting jugaklah kan. Eh? kerangka conceptual adalah novelty. Ha tu kena kena jelas. Kerangka teoritikal itu bukan kita punya. Itu researcher yang lepas. Kita originality kita, novelty kita adalah mampu untuk keluarkan kerangka conceptual. Apa formula kerangka conceptual? Teori plus kerangka teoritikal plus dengan gabungan beberapa konsep akhirnya dan juga recently literature review akhirnya membentuk kerangka conceptual. Okey, kerangka konsep kajian perlu dimunikan dan dilaporkan Maksud kat sini dia the way kita melukis kerangka konseptual dari segi imej perlu ditambah baik. Perlu tulis penerangan ringkas tentang kerangka konseptual kajian sekurang-kurangnya satu perenggan. Janganlah tepek je okay, di bawah akhirnya di bawah dilampirkan kerangka konseptual. Tak boleh you kena explain dulu dari segi konteks kerangka konseptual. Kalau orang tanya saya satu perenggan pun tak muat. Kadang-kadang kena perlu dua tiga perenggan. Dalam kerangka konseptual kajian perlu nyatakan hubungan antara pemboleh ubah bebas dan bersandar. Okey, dalam kerangka teori memang tak nampak antara IV dan DV, tapi kerangka konseptual memang jelas keterkaitan antara IV dan DV. Okey, kerangka konsep dan model perlu dijelaskan dengan lebih mendalam, tiada kerangka kajian So kadang-kadang dalam research ni uh, macam dalam kelas saya bagi tahu kita perlu ada kerangka teori dan kita akan keluarkan kerangka kajian. Kalau kerangka sorry kerangka konsep. Kalau kerangka konsep tu dah cukup jelas tadi tetap perlu kerangka kajian. Tapi kalau kerangka konsep tu pun masih lagi terdapat uh, aspek yang lebih perlu ada aspek lebih detail so kita perlukan kerangka kajian. Jadi kerangka teori extend menjadi kerangka conceptual jika perlu kerangka conceptual perlukan juga Another kerangka nama dia kerangka kajian lebih luas lebih lebih lebih, lebih spesifik uh, lebih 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 terkait atau lebih align ya dengan objektif kajian Maupun soalan dengan hipotesis kajian dia perlu perlu ada kerangka kajian. Uh, calon perlu menunjukkan kerangka konsep kajian yang menunjukkan hubungan kait antara pemboleh ubah bebas dengan juga bersandar. Okey, konstrukt uh, konstruk dan pemboleh ubah ada soalan saya nak saya nak buka soalan jika nak tanya bagian depan ni. Uh, bagian teori, uh, bagian uh, konsep, bagian kerangka teoritikal, kerangka kajian. sorry uh, kerangka teoritikal, kerangka konsep dan kerangka kajian. So ada soalan sebelum saya nak masuk konstruk dan boleh ubah. Ada soalan nak tanya? Ada soalan? Ada soalan? untuk bahagian teori, konsep, kerangka teori, kerangka konsep, kerangka kajian. Ada soalan nak tanya? Okay, ha, ni last lah. Kalau tak, kita, kita break dululah. Eh. Mungkin, dah, mungkin dah banyak sangat. Kita nak laju-laju pun tak best juga. Jadi saya akhirkan dengan konstruk dan pemulih ubah ni lah. Eh. Sila kemas kini dan pastikan pemulih ubah kajian adalah berkait dengan hubungan kajian. Yang pasti pemilihan pemulih ubah tu berdasarkan kita merujuk pada konsep recent literature review, konsep dan juga teori. Okay, datangnya pemulih ubah di situ. No point kalau kita cerita pasal teori, cerita pasal konsep, kerangka teoretikal, kerangka konsep semua tapi pemulih ubah yang kita gunakan tidak berkait dengan kerangka tersebut. Pemulih ubah utama yang membina kerangka konseptual Kajian tidak dibincangkan Itu sangat penting lah kita, kita akui bahawa kerangka konseptual Semua pemulih ubah itu perlu diperbincangkan okay. Perbincangan tentang pemulih ubah Perlu dilakukan dengan lebih terperinci Tinjauan literatur tidak membincangkan Topik berkaitan huraian definisi konstruk Macam tadi lah kan Bab satu namanya definisi operational Dekat bab dua dia ada definisi konsep Atau definisi konstruk perlu lagi sekali dijelaskan Okey Need to find similarities and different Various study of each variable Jadi Kenalah juga bincang The way you milih Kita nak guna pemulih ubah tu So apa persamaan Apa kekuatan ni Kalau kita gunakan pemulih ubah Dengan Konteks di negara lain contohnya Di negara maju yang lain Okay Apa yang Apa yang berbezanya Pun harus diperbincangkan Okay Each variables need to be relate And literature need to be relate To the conceptual variable. So semua perkara kan bukan hanya pasal teori bukan hanya pasal pemulih ubah recent literature pun perlu relate dengan kita punya objektif plus conceptual framework sebab conceptual framework tu satu gambaran image atau satu lakaran yang mencerminkan objektif apa yang kita tengok objektif, apa kita tengok conceptual framework tu adalah benda yang sama. Kalau tak sama, maksudnya conceptual framework kita something wrong. So kita kena make sure conceptual framework kita selari dengan kita punya objektif kajian. Sebab tu kalau sanya orang tunjuk saya conceptual framework. Mana, dalam conceptual framework boleh tak tunjukkan mana kaitan dengan objektif nombor satu? Dia tak boleh nak tunjukkan. Sebab tu dia kena keluarkan satu lagi kerangka nama dia kerangka kajian. Dia dah ada kerangka teori. Dia dah ada kerangka konsep. Ingat dah cukup dah. Tapi dia tidak boleh perjelaskan kerangka konsep merujuk pada objektif kajian. Dia kena keluar lagi satu kerangka adalah ada nama dia kerangka kajian. Bila kita tengok kerangka kajian tu Nampak okay, dalam kerangka kajian dia oh, Ini untuk kajian jenama satu Ini untuk kajian jenama dua Jadi jelas Jadi kajian dia Nampakkan dia keterkaitan bahawa Setiap pemilihan konstruk dan pemulih ubah tu Memang ada relate dengan teori Ataupun konsep maupun recent literature Okay, uh, for each variable, explain all dimension first, even not chosen this study. Uh, ini uh, kalau tanya saya, ada beberapa perkara yang saya nak kena explain lagi-lagi even not chosen this study. Untuk di peringkat general, you boleh nyatakan. Okey, melibatkan sekian-sekian. Tapi bila dalam penulisan perbincangan, dia tidak ada isu. Sebab semua perkara yang you bincang ni, pastikan dia berkait dengan kajian sama ada secara langsung ataupun secara indirectly. Memang ada keterkaitan. Ha, kalau tidak langsung keterkaitan tu bagi saya Kurang sesuai, jadi dalam penulisan bagi pemulihan ubah dan konstruk tu Mesti based on literature Okay, ada tujuh Bahagian dalam Perbincangan dalam pemuli ubah, saya rasa itu Saja yang bahagian Yang kita nak bincang untuk sesi pagi ni Untuk sesi petang ni Kita akan masuk dekat bahagian Pembangunan hipotesis Kita dah kat sini dah kan, jadi Pembangunan hipotesis ni besar sikit, jadi kita sampai kat sini je. Nanti petang kita akan sambung dengan pembangunan hipotesis yang berada dalam bab 2. Jadi dengan masa yang ada ni kita buka lah soalan dan sampai sampai habis sampai tak ada soalan nanti kita stop okey. Dan kita akan sambung sisi petang. Okey. Ada soalan daripada Ustaz Suhaida dia tanya maknanya kalau macam kualitatif tak payah ada conceptual framework tak perlu. Ha, sebab dah ada research framework betul? Dalam kualitatif, kalau dalam tiga-tiga tak ada pun tak apa. Theoretical framework tak ada, conceptual framework tak ada, research framework pun tak apa. Ad, tapi saya akui memang ada beberapa orang kualitatif dia nak research framework. Tapi kadang-kadang research framework kat situ cumalah apa yang kita nak visualkan dalam konteks literature review yang kita dah tulis. Berdasarkan perbincangan daripada 2.1 sampai lah 2.13 kita keluarkan dia punya research framework tapi ingat dalam kualitatif itu bukan final okey research framework tu bila nanti bila kita dah lepas interview nanti keluarkan tematik ada team and sub team di situlah baru kita punya finalize kita punya kerangka ini cuma kita nak visualkan based pada literature review inilah kerangka kajian itu pun kadang-kadang kita bukan research dia bentuk accurate. Kita bukan bentuk positivism. Jadi kita nak buat anak panah, nak buat lain pun takut. So macam kita dah macam research framework tu, confirm ke ada kaitan ni? Sebab kita bukan nak tengok confirm. Kita bukan nak tengok significantly. Ha, jadi kadang-kadang research framework, orang kualitatif ni agak floating. Ha, kan? Dia tidak macam dia, dia tidak mencerminkan secara accurately. Ha, sebab tu nama dia floating. Okey, kalau tanya saya kalau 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 nak buat kualitatif cukuplah ada research framework, tak perlu ada conceptual framework pun tak apa. Melainkan dua keadaan. Sama ada you buat actual research ataupun case study, dua ni memang ada sedikit kesamaan. Kesamaan secara secara orang kata secara sikit-sikit persamaan dengan kuantitatif. Cuma actual research dengan case study je. Case study pun lebih pada Case study explanatory Bukan case study exploratory Exploratory tak sesuai Explanatory je sesuai Okay Okay ada soalan-soalan lain? Tapi apa-apa pun Sasu bincang dengan supervisor lah okay. Kalau supervisor tu memang betul Dia biasa buat kualitatif Memang dia nak ikut lah Tapi kalau supervisor tu Orang kuantitatif Takut dia confused Dia tidak boleh membezakan Antara framework untuk Kuantitatif tadi Dengan kualitatif tadi Okay, yang lain-lain ada soalan. Uh, Nur Fatma kata dah tak ada soalan. Uh, minta maaf eh, agak laju sedikit. Bukan apa banyak kita nak cover untuk uh, proposal dan viva ni dan saya mengharapkan sebenarnya banyak soalan sebenarnya. Uh, kita pun untuk yang peserta kohort, kita dah selesai semua kan. Jadi inilah waktu untuk kita refresh balik. Uh, kan? Kita dah selesai berapa bulan yang lepas untuk buat bab satu. So kita dah masuk sikit bab dua. Inilah masanya untuk macam kita refresh balik soalan-soalan nak tanya. Kita ada buat dua refreshment tau. Satu untuk pembentangan proposal dan viva. Uh, minggu depan kita akan buat penulisan artikel jurnal. Artikel jurnal pun lagi sekali kita akan nampakkan suasana macam uh, macam viva juga ataupun kita refresh balik kita punya thesis sebab penulisan artikel ke go through bab demi bab macam ni. Kita buat viva okey. Soalan-soalan viva bab satu Viva soalan-soalan Viva bab 2, bab 3, bab 4, bab 5. Minggu depan kita akan buat macam mana nak tulis artikel based pada bab 1 saja. Macam mana nak tulis artikel bab 2 saja. Jadi kita akan go through by bab demi bab lah. Kan? Okay. Jadi bila kita go through bab demi bab tu maksudnya kita refresh balik. Oh hari tu aku buat tesis. Hari tu tak sempat nak tanya soalan. Oh, hari ni sempat balik Nak tanya soalan dekat bab 1. Ha, jadi kita akan ada 2 minggu untuk refresh balik untuk bab 1 sampai bab 5 tapi topik berbezalah macam hari ini persediaan dan sukses dalam pembentangan proposal dan viva minggu depan kita akan ada pindah artikel dari bab demi bab jadi maksudnya kita akan patah balik bab 1 tulis artikel bab 1 tulis artikel untuk bab 2 saja kita akan go through bab demi bab okey alright saya ada soalan okey silakan uh, okey uh, sebelum ni saya memang buat kualitatif Uh, tetapi saya ada masukkan kerangka teori lah. Uh, uh, saya buat kajian kes uh, dan kerangka teori itu adalah untuk membantu saya uh, sebagai panduan lah uh, untuk susun soalan-soalan dan sebagainya lah kepada res, uh, apa partisipan. Uh, jadi uh, dan kerangka teori itu saya ambil daripada yang sebelum-sebelum ni lah kajian-kajian lepas yang dah buat berkait ada kaitan lah dan ada juga dekat situ uh, uh, dibuat uh, macam a uh, combination lah uh, apa ni uh, antara teori ini dengan teori inilah a uh, combination a uh, lepas tu ya lepas tu dalam tu juga saya ada uh, explain uh, lebih uh, detail sikit uh, contohnya um, sebelum ni pengkaji sebelum ni dia ada nyatakan secara Uh, ringkas di kerangka teori tetapi uh, dia ada detailkan dalam dalam um, penulisan dia dan saya ambil benda tu masukkan dalam uh, kerangka teori. Uh, boleh ke doktor macam tu? Tetapi di di kerangka teori uh, uh, tersebut dia simple sajalah dia just secara uh, umum. Cuma dia, dia dia ada bincangkan dalam tu uh, penulisan dia. Uh, tetapi tidak di kerangka ke teori itu Secara detail lah Cuma saya ambil daripada situ Dan masukkan untuk panduan kepada saya uh, Bila uh, buat soalan nanti dan sebagainya uh, Untuk memudahkan lah panduan Boleh ke doktor macam tu? Okay saya nak tanya beberapa soalan Dengan Azirin ya eh? Saya nak tanya beberapa soalan dulu Okay dah dah, dah proposal defend belum? Uh, belum lagi doktor uh, Coming soon Coming soon So supervisor orang kuali orang kuanti ah uh, kuanti tapi saya buat. <laughs> ah, tak jadi macam ni ada saya saya dah boleh agak dah soalan tu sebab uh, sebab tu saya tanya soalan okey uh, sebenarnya uh, antara bahagian yang you kena belajar harap-harap you dah belajarlah kalau tak belajar kena belajar uh, tu namanya bahagian research filosofi dah, dah ada tulis tak research filosofi dalam bab 3 erm uh, belum Ha, belum. Dalam research filosofi itu kita boleh membezakan apa yang harus ditulis dalam kuantitatif dan kualitatif. Sebagai contoh, dalam kuantitatif bersifat positivism. Sifat dia adalah positivism. Apa maksud positivism? Dia merujuk kepada literature review. Dan dalam positivism tu dia ada bersifat approach nama dia objektif. Dia ikut dia apa literature review. Sebab tu dia kena refer teori dalam falsafah dalam kuantitatif dia kena ada teori dan dia kena uji teori itu. Jadi maka untuk sebelum dia uji teoretikal tu jadi keperluan dia ikut kerangka teori. Nama dia teori testing. Itu sifat orang kuantitatif. Okey, ni sifat orang kualitatif. Kualitatif sifat dia bersifat interpretism, dia bersifat subjektif. Saya merujuk beberapa teori untuk menambah atau meningkatkan kefahaman dan makna kajian. Saya ulang balik. Dia merujuk teori untuk meningkatkan kefahaman dan memberi makna. Dan kualitatif tidak boleh menguji teori. Dan dia bukan teori testing. Dia adalah teori building. Orang kualitatif ni menghasilkan teori baru betul. Tetapi dia bukan untuk menguji teori. Saya menggunakan banyak teori untuk meningkatkan kefahaman. Tapi kalau you gunakan that theory untuk you rujuk dalam kajian, you dah terikut pada falsafah positivism. Iaitu yang bersifat kita gunakan teori untuk kita uji teori itu. Tapi dalam kualitatif, kita gunakan teori itu untuk meningkatkan kefahaman dan makna tak salah rujuk teori orang kualitatif lagi banyak kena refer teori sebab bersifat subjectively tak cukup satu teori teori ni beri makna sekian beri kefahaman lain rujuk teori yang kedua beri kefahaman lain beri kepada uh, makna yang lain kenapa kita buat kualitatif kerana kita kurang jelas kita tak tahu kita kabur pengetahuan kurang sebab tu kita buat kualitatif jadi perlu ada perbincangan banyak teori banyak konsep banyak model untuk meningkatkan kefahaman dan makna. Jadi macam Sasu Haidar tadi, dia buat nama dia kerangka kajian. Kerangka kajian itu dibina hasil daripada semua penulisan di bahagian bab 2 dalam bahagian literature review itu diterjemahkan dalam kerangka kajian. Jadi dekat kerangka kajian itu jugalah dia dak mandu dia untuk bina soalan dia buat. Tapi kerangka kajian itu hanyalah floating. Kerana di akhir nanti, you tak akan guna kerangka kajian itu. Kerana selepas interview, you akan keluarkan satu kerangka lain. Ha, itu je. Jadi saya bukan nak kata salah soalan Azirin tadi. Saya jadi kerisauan kebergantungan kepada satu teori dalam kajian kualitatif ibarat seperti kita nak menguji teori itu kebergantungan kita pada teori lepas. Jadi sifat kita adalah bersifat bersifat objectively dan bersifat positivism yang mana kualitatif bercanggah dengan itu. Kualitatif harus bersifat subjectively, bersifat flexibility, bersifat orang kata bersifat lebih ter terbuka kalau dia orang Teori testing, orang kualitatif, teori building. Jadi kita pun sebab kita nak buat kualitatif itu sebab tak jelas. Orang tak tahu sebab kabur. Kalau orang kuanti sebab study benda dah tahu. Topik apa? Oh, topik ni dah banyak orang buat. Topik ni dah jelas dah. Cuma nak confirm je. Ha, jadi orang kuantitatif nak confirmkan je. Jadi bila nak confirm, kan kita buatlah kerangka ke teori. Lepas tu kita test. Lepas settle lah masalah kita. Itu sifat orang kuantitatif. Ha, yang tu saya risau Azirin. Jadi penjelasan saya tadi bukanlah nak kata salah tapi nak minta Azirin check balik adakah sebenarnya nanti yang cara kita menulis tadi itu lebih berbentuk kita nak menguji teori itu terlalu kebergantungan kita kepada teori itu yang mana sebenarnya kualitatif kita Dari awal lagi kita tak nak, tak nak bergantung kepada teori Kita merujuk teori untuk meningkatkan kefahaman dan makna Dan tidak menidakkan mana-mana teori dan model yang lain Yang ada kat luar tu As long dia berkaitan dia kena masukkan dalam tesis Sebab tu dalam bab 2 orang kualitatif akan tanya Eh satu teorinya Eh takkan kita dalam research teori ni je Mesti banyak kan You buat kualitatif kot So mana model, mana konsep, mana report, mana polisi, mana dasar. So orang kualitatif ni kena bersifatkan multiple perspektif. Jadi tak boleh kebergantungan. Itu maksud saya. Ha, melainkan kalau memang you memang buat case study memang you refer satu buku case study. Case study ada dua version eh. Case study yang betul-betul exploration, ada satu case study explanation. Explanation tu dia unik sikit, dia guna teori, Lepas tu case study ni dia guna soal sidik, cara dia begitu tidak mengapa. boleh tak saya nak tanya Azirin guna soal sidik tak? Ah ha, tak. So, ha. Saya sebenarnya kalau ikutkan asal memang kuantitatif Hmm. Tapi disebabkan uh, kes dekat situ, pelajar sangat uh, okay. rendah bilangannya. Uh, jadi uh, digunakan kualitatif lah. Kena tak nak buat eksperimen? Uh, sebab uh, apa ni di, di situ saja satu program ada uh, dan pelajar tak ramai. Tak maksud saya kalau mesti dalam nak buat kuantitatif, kalau tak nak buat survey, you boleh buat eksperimen. Eksperimen masih dalam kuantitatif lagi. Hmm, tapi saya dicadangkan buat kualitatif lah. Ha kalau kualitatif masa saya uh, you kena okay. ubahkan teori tadi tu supaya okay. dia bukan jadi teori testing. Dia saya rujuk teori tadi untuk dan meningkatkan kefahaman tentang topik kajian Itu okay. je masuk ha, dia. Okay, okay. kena tambah banyak lagi teori dan model. teori, model teori model lain model-model lain. Model supaya uh, dekat lagi banyak saya baca teori menambahkan lagi ilmu. Baca lagi ni oh. menambahkan ilmu. Itu cara orang kualitatif menulis. Doktor, so di bahagian uh, kerangka teoretikal di uh, apa bab satu tu, uh, so uh, kalau saya ambil satu kerangka macam tadi tu, ada satu kerangka teori tu, so perlu keluarkan ke ataupun kekalkan je atau macam mana? Saya saya berat mengatakan kualitatif tak perlukan kerangka teori. So maksudnya saya uh, keluarkan saja. Nah, ha, keluarkan saja. Okey okey. Ha. Terima kasih doktor. Sama-sama. Ini pandangan lah kan. Eh? Sebab saya rasa setiap orang dia ada baca buku dia dan macam mana kan. Jadi ada setengah mungkin, saya tak, saya akui juga ada setengah buku memang okay dalam kualitatif dia ada, dia ada boleh juga buat kerangka teori. Okay, okay you letak kerangka teori but you need to explain. Kenapa kajian you ada kerangka teori? Kan you, you kenapa ada kerangka teori what purpose okey saya punya research strategy case study oh case study merujuk sekian mengatakan dalam case study kita boleh buat teori testing okey okey saya saya boleh terima lah dalam keadaan tu tapi okey saya saya tak saya nak buat kajian dalam bentuk grounded theory okey then kalau you nak buat pakai strategi grounded theory then kenapa you ada kerangka teori untuk kerangka teori untuk what purpose kan kalau orang kuanti tak apa saya gunakan kerangka teori sebab untuk bina hypothesis orang kualitatif tak bina hipotesis pun buat purpose dia bangunkan kerangka teori. Kalau dia kata you nak mandu kajian, so kalau nak buat juga orang kualitatif you boleh buat kerangka kajian. Ha, jadi cukup buat kerangka kajian tak perlu ada kerangka teori. Ah ha, tu pandangan saya bukanlah pandangan tu kita kena lihat juga ilmuan-ilmuan dalam buku-buku research methodology masih yang sama kalau kita nak faham tentang metodologi ni kita kena faham kena kena faham rasional kena faham logik dia Nah, jadi kita buat sesuatu tu mesti ada sebab dia. Saya buat benda ni untuk tujuan apa? Bercanggah tak dengan metodologi? Bercanggah tak dengan falsafah nanti? So nanti kita punya finding, kita punya prediction dapat apa? Okey, Nanti kalau finding dah dapat, okay, cuba kita tengok dengan kerangka teori. Sama ke? Nah, mesti mestilah mestilah berbeza. Kalau you betul-betul dah dah setuju dengan that teori, teori tu memang solid. Kita nak buat apa-apa tak boleh lagi ya. Teori ni ada tetap benda yang utama. So memang tak perlulah buat tak bulu lah buat kualitatif sekadar sekadar uh, you boleh extend kepada testing kepada pecahkan variable ataupun mediating dike moderating untuk you jadikan sebagai testing modelling uh, eh jadi kalau tanya saya purpose tu kena kena jelas lah eh alright next question ada. Okay, kalau tak ada apa-apa kita kita break dulu jam pun dah almost nak pukul 1 kita break dulu nanti ke petang kita akan jumpa sesi pukul 2:30 jadi bila online ni saya sendiri pun terkejar-kejar juga lah kan jadi kita akan mula tak boleh mulakan pukul 2 kita akan mulakan 2:30 jadi 2:30 sampai habislah kita punya objektif hari ni dan kita akan ada sambungan pada keesokan hari dia ada memang ada bahagian bahagian-bahagian akhir di bahagian bahagian perbincangan bahagian bagi Kesimpulan dan juga tentang slide Saya nak bincang juga sesi terakhir nanti Sesi, ialah penting juga dalam Persediaan Viva dan juga Proposal Defend ni adalah berkaitan slide Jadi perkataan dengan slide juga pun ada sesi Untuk besok okay. Jadi kita break dulu, jadi untuk yang Join hari ni, kita ada Dua sesi, sesi pagi dan sesi petang Saya kena off dulu, saya ada satu rakaman Video sesi pagi Nanti petang ada satu lagi video jadi kita kena keluar dululah. Eh. Jadi saya off dulu. Nanti petang masuk balik guna link yang sama pukul 2.30. Okay. Alright. Terima kasih semua. Okay. Terima kasih doktor. Jumpa balik 2.30 eh. Okay. Okay.